Bawang Ngeri episod 7. Sumpahan Tutankhamun, kisah cinta yang menghantui dan mimpi buruk arkeologi. Prolog. Dalam rangkulan keimasan senja, lembah raja-raja bersembunyi dalam keheningan yang sunyi, gudang abadi keajaiban dan teka-teki purba Egypt. Pasirnya yang beralun membuai sisa-sisa zaman silam, membisikkan kisah keagungan dan misteri kepada mereka yang berani mendengar. Di antara pengawal senyap yang menghiasi lanskap, tidak ada yang lebih menarik perhatian daripada makam Tutankhamun, monumen kegemilangan dan kemegahan Egypt masa lalu. Pada petang ini, lembah itu seolah-olah menahan nafas dalam jangkaan, seolah-olah menyedari peristiwa penting yang akan berlaku. Dr. Jonathan Rivers, ahli arkeologi berpengalaman yang terkenal dengan kepakarannya dalam membongkar rahsia dunia purba, berdiri tegak di ambang makam Tutankhamun. Di sebelahnya, pasukan penjelajahnya yang berani bersedia untuk memulakan perjalanan melalui masa, bersenjatakan obor, peralatan, dan keazaman yang teguh untuk membuka kunci misteri yang tersembunyi. Ketika matahari terbenam di bawah ufuk, melontarkan rangkaian warna keimasan merentasi langit, Rivers membawa pasukannya ke tengah-tengah kubur. Tapak kaki mereka bergema lembut di dinding batu purba. Udara tebal dengan bau habuk dan zaman purba membawa bersamanya rasa penantian dan penghormatan yang ketara. Cahaya obor mereka yang berkelip-kelip menerangi lorong-lorong, menampakkan hieroglif yang rumit terukir di dinding bukti kepandaian dan ketukangan orang Mesir kuno. Setiap simbol seolah-olah menceritakan sebuah kisah, serpihan naratif yang hilang ditelan zaman, menunggu untuk dicantumkan oleh mereka yang berani menceburkan diri ke lubuk kubur. Ketika mereka turun lebih jauh ke dalam kegelapan, suhu kelihatan menurun, menyebabkan tulang belakang Rivers menggigil. Namun, dia meneruskan, rasa ingin tahu dan keazamannya mendorongnya ke hadapan. Kerana dia tahu bahawa dalam kurungan makam Tutankhamun terletak kunci untuk membuka kunci rahsia yang telah tersembunyi selama beribu tahun. Akhirnya, mereka sampai ke ruang dalam, di mana sarkofagus Tutankhamun berbaring dalam keadaan tenang, bermandikan cahaya lembut cahaya obor mereka. Permukaan emasnya berkilauan dalam kegelapan, bukti kekayaan dan kuasa Firaun purba. Untuk seketika, Rivers terkagum melihat pemandangan di hadapannya, mengagumi keindahan dan kerumitan ketukangan yang telah wujud dalam penciptaannya. Namun, walaupun dia mengagumi kemegahan sarkofagus itu, dia tidak dapat menghilangkan perasaan tidak senang yang menjala di tepi kesedarannya. Kerana dia tahu bahawa di dalam makam berlapis emas itu terletak lebih daripada sekadar jenazah seorang raja yang sudah lama mati. Tutankhamun telah dikebumikan dengan khazanah yang tidak dapat dibayangkan, artifak dan peninggalan yang memegang kunci untuk membuka misteri Egypt masa lalu. Tetapi ada sesuatu yang lain, sesuatu yang lebih gelap dan lebih menakutkan bersembunyi di dalam bayang-bayang, sumpahan yang telah diletakkan di atas kubur untuk menjaga rahsianya daripada mengintip. Rivers dapat merasakan kehadirannya, kuasa jahat yang seolah-olah berputar di sekelilingnya, mengancam untuk menjeratnya dalam genggamannya. Namun, di sebalik suasana firasat yang mengelilinginya, Rivers merasakan gelombang keterujaan menjala melalui nadinya. Kerana dia tahu bahawa dia berdiri di atas jurang penemuan yang boleh mengubah perjalanan sejarah, peluang untuk merungkai misteri masa lalu dan menjelaskan rahsia yang telah terpendam selama ribuan tahun. Oleh itu, apabila sinaran terakhir cahaya matahari memudar dari langit, menyebabkan lembah menjadi gelap, Rivers membuat ikrar senyap untuk membuka rahsia makam Tutankhamun, tidak kira kosnya. Kerana nasib Egypt dan mungkin dunia itu sendiri bergantung pada keseimbangan, dan hanya dia yang memegang kunci untuk mendedahkan kebenaran. Bab 1, Cinta Purba dan Kutukan, Bahagian 1, Kisah Cinta Tutankhamun. Dalam cahaya matahari Mesir yang berjerebu, kota yang sibuk tebes dengan kehidupan, jalanan yang dipenuhi dengan pedagang, tukang dan imam yang menjalankan rutin harian mereka. Di tengah-tengah keriuhan kota, di dalam tembok istana diraja, kisah cinta terbentang yang akan dibisikkan di aula keabadian selama beribu tahun yang akan datang. Tutankhamun, seorang Firaun muda yang berkuasa pada usia muda, berdiri di atas balkoni biliknya, memandang ke arah kota metropolis yang luas di bawah.
Walaupun dia memikul berat mahkota di dahinya, pemikirannya jauh dari soal negara dan pemerintahan. Sebaliknya, mereka berlama-lama pada orang yang memegang hatinya di tangannya yang halus, Anhyesenamun, puteri kesayangannya, dan permaisuri. Dari saat mata mereka bertemu di seluruh ruang istana yang sesak, Tutankhamun tahu bahawa Anhyesenamun ditakdirkan untuk menjadi permaisurinya. Dia adalah penglihatan kecantikan yang sangat halus. Rambut kayu hitamnya bergelombang di sekeliling bahunya yang langsing, matanya berkilauan dengan kecerdasan dan kecerdasan. Berpacaran mereka telah menjadi angin piu pandangan yang dicuri dan kata-kata berbisik. Pertemuan rahsia yang tersembunyi dari mata orang-orang istana mereka. Dan apabila Tutankhamun akhirnya menyatakan cintanya untuknya di bawah langit bercahaya bintang, Anhyesenamun telah membalasnya dengan semangat yang membakar hatinya. Bersama-sama, mereka telah menjalin ikatan yang melangkaui sempadan masa dan ruang, cinta yang kekal abadi seperti bintang itu sendiri. Dalam detik-detik hening yang mereka kongsikan di tengah-tengah kemewahan istana, Tutankhamun dan Anhyesenamun bersukaria dalam pergaulan masing-masing. Gelak tawa mereka bercampur dengan alunan muzik yang bergema di seluruh dewan. Tetapi cinta mereka adalah cinta yang bukan tanpa ujian dan kesengsaraan, kerana pemerintahan Tutankhamun penuh dengan cabaran dan bahaya di setiap masa. Bayang-bayang warisan bapanya menyinari dirinya, menimbulkan ketidakpastian terhadap pemerintahannya. Dan bersembunyi dalam bayang-bayang, tidak kelihatan dan tidak terdengar, adalah mereka yang berusaha untuk melemahkan kekuasaannya dan menuntut takhta untuk diri mereka sendiri. Namun, melalui semua itu, Tutankhamun dan Anhyesenamun berdiri bersatu. Cinta mereka adalah cahaya harapan di dunia yang diselubungi kegelapan. Bersama-sama, mereka menghadapi musuh-musuh mereka dan mengharungi ribut yang mengancam untuk memisahkan mereka. Ikatan mereka semakin kuat setiap hari. Tetapi walaupun cinta mereka berputik, bayang-bayang menggantung di atas kebahagiaan mereka, suatu kutukan yang telah ditimpakan ke atas mereka dengan kekuatan di luar pemahaman mereka. Bagi Tutankhamun, dalam kebijaksanaan dan pandangan jauhnya, telah mengambil langkah untuk melindungi puteri kesayangannya dan anak-anak masa depan mereka daripada bahaya. Maka, pada malam penyatuan mereka, ketika mereka berdiri di bawah bintang-bintang dan bertukar nazar pengabdian abadi, Tutankhamun memohon kuasa para dewa untuk melindungi mereka daripada bahaya. Dia meletakkan kutukan ke atas kubur mereka, mantra yang kuat yang akan memastikan jiwa mereka kekal terikat bersama untuk selama-lamanya, di luar jangkauan tangan manusia. Mereka tidak tahu sejauh mana kutukan yang mereka lemparkan, mahupun kengerian yang akan ditimbulkan selepasnya. Kerana dalam usaha mereka untuk melindungi cinta mereka, Tutankhamun dan Anhyesenamun tanpa disedari telah menggerakkan rangkaian peristiwa yang akan bergema melalui catatan sejarah, membentuk nasib Mesir dan semua orang yang tinggal di dalam sempadannya. Tetapi buat masa ini, ketika mereka berdiri bersama di bawah hamparan langit malam yang luas, hati mereka terjalin dalam cinta yang tidak mengenal batas. Tutankhamun dan Anhyesenamun tidak menyedari kegelapan yang menanti di hadapan. Yang penting adalah di sini dan sekarang, cinta mereka, pengabdian mereka, dan janji masa depan yang penuh dengan kemungkinan yang tidak berkesudahan. Bab 1, Cinta dan Kutukan Purba, Bahagian 2, Asal-usul Kutukan. Ketika matahari terbenam di bawah ufuk, membuat langit berkobar-kobar dengan warna jingga dan merah tua, Tutankhamun dan Anhyesenamun berdiri bersama di dalam bilik suci istana. Hati mereka berat dengan berat takdir mereka yang akan datang. Di sekeliling mereka, obor-obor yang berkelip-kelip memancarkan bayang-bayang menari di dinding, memberikan suasana kesungguhan kepada prosiding. Dengan rasa tekad yang lahir dari cinta dan kewajipan, Tutankhamun berpaling kepada puteri kesayangannya, matanya menyala dengan api batin. Anhyesenamun, katanya, suaranya bergema dengan kewibawaan seorang raja. Kita berdiri di atas jurang kebesaran, namun jalan kita penuh dengan bahaya. Dewa-dewa telah memberkati kita dengan cinta yang melampaui masa dan ruang, tetapi walaupun mereka tidak dapat melindungi kita daripada tipu daya musuh kita. Anhyesenamun memandang kekasihnya dengan pengabdian yang tidak berbelah bahagi. Hatinya membengkak dengan rasa bangga melihat lelaki yang suatu hari nanti akan memerintah di sebelahnya sebagai Firaun.
Tuanku, jawabnya, suaranya lembut lagi tegas. Bersama-sama kami lebih kuat daripada musuh yang berani mencabar kami. Dengan anda di sisi saya tidak takut kegelapan, kerana cinta kami akan menjadi suar untuk membimbing kami melalui ribut. Maka, dengan hati mereka terjalin dalam ikatan yang tidak akan pernah dapat diputuskan, Tutankhamun dan Ankhesenamun mula menenun benang takdir yang akan mengikat mereka bersama untuk selama-lamanya. Dengan bimbingan penasihat mereka yang paling dipercayai, mereka memulakan perjalanan ke kedalaman sihir purba, mencari cara untuk melindungi cinta mereka daripada kuasa yang cuba memecah belahkan mereka. Dalam cahaya sama-sama kuil Isis, diri cinta dan kesuburan, Tutankhamun dan Ankhesenamun berlutut di hadapan mezbah suci. Tangan mereka berpaut bersama dalam permohonan. Di sekeliling mereka, udara berdegup kencang dengan kuasa ilahi. Kehadiran nyata yang seolah-olah menyelubungi mereka dalam pelukan hangatnya. Isis hebat, kata Tutankhamun, suaranya bergema melalui ruang-ruang suci kuil. Kami memohon kepadamu untuk memberi kami berkat-Mu, agar cinta kami dapat bertahan selama-lamanya. Lindungi kami daripada kejahatan yang bersembunyi dalam bayang-bayang, dan lindungilah jiwa kami daripada bahaya, sekarang dan selama-lamanya. Ankhesenamun menambah suaranya, kata-katanya sebagai doa berbisik yang bergema dalam keheningan kuil. Berkatilah kami, oh Isis, dia memohon, suaranya bergetar dengan emosi. Dan berikanlah kami kekuatan untuk menghadapi apa jua ujian yang mungkin datang kepada kami. Bersama-sama, kami akan mengatasi semua halangan, kerana cinta kami kekal dan tidak dapat dipecahkan. Tergerak oleh keikhlasan permohonan mereka, Dewi Isis memandang rendah pasangan muda itu dengan kasih sayang. Hatinya tersentuh oleh kedalaman pengabdian mereka. Dengan lambaian tangannya, dia memohon kuasa dewa-dewa purba, menganyam penghalang pelindung di sekeliling Tutankhamun dan Ankhesenamun yang akan melindungi mereka daripada bahaya untuk selama-lamanya. Maka, ketika mereka keluar dari kuil, bermandikan cahaya keemasan matahari terbenam, Tutankhamun dan Ankhesenamun tahu bahawa cinta mereka selamanya dimeterai oleh ikatan sihir dan takdir. Tetapi sedikit sahaja mereka menyedari sejauh mana kuasa yang telah mereka keluarkan, maupun akibat yang akan berlaku selepasnya. Kerana dalam usaha mereka untuk melindungi cinta mereka, Tutankhamun dan Ankhesenamun tanpa disedari telah menggerakkan rangkaian peristiwa yang akan bergema melalui catatan sejarah, membentuk nasib Mesir dan semua orang yang tinggal di dalam sempadannya. Dan ketika mereka berdiri bersama di bawah hamparan langit malam yang luas, hati mereka dipenuhi dengan harapan dan keazaman. Mereka tidak menyedari kegelapan yang terbentang di hadapan, menunggu untuk menyelubungi mereka dalam pelukan dinginnya. Bab 2, Penggalian Moden, Bahagian 1, Penemuan Makam. Matahari padang pasir menenggelamkan tanpa belas kasihan di lembah Raja-Raja. Sinarnya yang tidak kenal ampun memantulkan pasir keemasan yang terbentang sejauh mata memandang. Di sebalik cuaca panas yang menindas, rasa teruja dan penantian menggantung di udara dapat dirasai di kalangan pasukan ahli arkeologi yang berkumpul di tapak tersebut. Selama bertahun-tahun, mereka telah bekerja keras di bawah sinar matahari tanpa henti, didorong oleh harapan untuk menemui salah satu khazanah sejarah yang paling sukar difahami, makam raja budak lelaki, Tutankhamun. Mengetuai ekspedisi itu ialah Dr. Jonathan Rivers, seorang ahli arkeologi berpengalaman yang reputasinya untuk membongkar rahsia purba hanya dipadankan dengan keazamannya yang tidak pernah mengalah. Dengan mata biru tajamnya yang dibayangi oleh topi bertepi lebar dan wajah lasak yang menunjukkan tanda-tanda ekspedisi yang tidak terkira banyaknya, Rivers meninjau tapak itu dengan campuran kebanggaan dan kebimbangan. Ini adalah kerja hidupnya, kemuncak penyelidikan bertahun-tahun, keringat dan ketabahan. Semasa pasukan menyediakan peralatan mereka dan bersedia untuk kerja hari itu, Rivers tidak dapat menahan perasaan nostalgia. Dia pertama kali datang ke lembah Raja-Raja sebagai pelajar siswaza muda, penuh dengan cita-cita dan impian untuk mencungkil misteri Mesir kuno. Kini, beberapa dekad kemudian, dia berada di ambang apa yang boleh menjadi penemuan paling penting dalam kerjayanya. Tapak itu penuh dengan aktiviti ketika pekerja dengan berhati-hati membersihkan serpihan dan pasir.
semakin dekat dengan apa yang mereka harapkan akan menjadi pintu masuk ke makam Tutankhamun. Sungai bergerak di kalangan mereka, menawarkan kata-kata semangat dan memastikan bahawa setiap langkah berjaga-jaga diambil untuk memelihara integriti tapak. Gurun mempunyai cara untuk mengekalkan rahsianya, tetapi ia juga boleh memaafkan mereka yang memperlakukannya dengan sesuatu yang kurang daripada penghormatan sepenuhnya. Menjelang tengah hari, pasukan itu telah menemui beberapa siri langkah menuju ke bumi. Keterujaan mereka semakin meningkat dengan setiap penemuan baharu. Anak tangga telah usang dan dilitupi pasir dan serpihan berabad-abad lamanya, tetapi tidak dapat disangkal kepentingannya. Ini bukan tapak pengebumian biasa, ini adalah sesuatu yang jauh lebih hebat. Dr. Rivers, anda perlu lihat ini, panggil salah seorang pembantunya, seorang wanita muda bernama Sarah Mitchell, yang dengan cepat membuktikan dirinya sebagai salah seorang ahli pasukan yang paling menjanjikan. Rivers bergegas ke tempat Sarah berdiri, mengintip ke dalam lubang sempit yang telah terselah. Jantungnya berdegup kencang apabila melihat apa yang terbentang di hadapan mereka, sebuah pintu yang tertutup. Permukaannya dihiasi dengan ukiran rumit dan hieroglif yang membayangkan identiti penghuni kubur itu. Ini dia, bisik Rivers, rasa kagum dan tidak percaya menyelubungi dirinya. Kami telah menemuinya. Selebihnya pasukan berkumpul di sekeliling, wajah mereka bersinar dengan keterujaan dan jangkaan. Inilah saat yang mereka semua tunggu, kemuncak kerja keras dan dedikasi selama bertahun-tahun. Dengan tangan yang menggeletar, Rivers menghulurkan tangan dan menepis sisa-sisa pasir terakhir dari ambang pintu, mendedahkan ketuci Tutankhamun sendiri. Ketuci, bentuk bujur yang mengandungi hieroglif yang menyatakan nama raja, tidak dapat disangkal lagi. Tidak ada keraguan sekarang mereka telah menemui makam raja budak itu. Untuk seketika, pasukan itu berdiri dalam kesunyian terpegun. Setiap ahli hilang dalam fikiran dan emosi mereka sendiri. Ini adalah penemuan yang akan mengubah perjalanan sejarah, yang akan diingati untuk generasi akan datang. Tetapi walaupun mereka bergembira dalam kemenangan mereka, rasa kesungguhan dan rasa hormat menyelubungi mereka. Mereka bukan sekadar membuka makam kuno, mereka sedang melangkah ke masa lalu, ke tempat peristirahatan terakhir seorang raja yang telah dihormati dan disembah pada zamannya. Baiklah, semua, kata Rivers, suaranya mantap dan berwibawa walaupun keterujaan yang mengalir dalam dirinya. Kita perlu meneruskan dengan berhati-hati. Ini adalah penemuan yang sangat halus dan penting, dan kita mesti menghormati kesucian kubur dan penghuninya. Dengan ketepatan yang teliti, pasukan itu mula mendokumentasikan tapak dan bersiap sedia untuk melanggar pintu. Kamera telah disediakan untuk merakam setiap langkah proses, dan ahli arkeologi dengan teliti mengkatalogkan setiap artifak dan cibisan serpihan yang ditemui. Rivers mengawasi setiap butiran, fikirannya berlumba-lumba dengan implikasi penemuan mereka. Ketika jam berlalu dan matahari mula tenggelam lebih rendah di langit, saat itu akhirnya tiba. Pintu yang dimeterai telah dibersihkan dengan teliti, dan pasukan itu bersedia untuk memasuki kubur. Rivers menarik nafas dalam-dalam, merasakan beban sejarah menekannya. Inilah dia kemuncak bertahun-tahun bekerja, saat yang akan menentukan kejayaannya. Dengan tangan yang stabil, Rivers mengambil pahat dan tukul, mengetuk perlahan-lahan di tepi pintu. Meterai purba, tidak disentuh selama beribu tahun, mula memberi laluan, dan dengan pukulan terakhir yang tegas, pintu itu dipecahkan. Deruan udara basi keluar dari kubur, membawa bersamanya aroma zaman dahulu dan bisikan masa lalu. Pasukan itu menahan nafas ketika Rivers perlahan-lahan menolak pintu, mendedahkan kegelapan di luar. Dia menjentik lampu suluhnya, pancaran itu menembusi kesuraman dan menerangi bahagian dalam kubur. Apa yang mereka lihat menyebabkan nafas mereka hilang. Ruang depan itu dipenuhi dengan khazanah yang tidak dapat dibayangkan, patung-patung emas, perabot berukir yang rumit, dan banyak artifak yang menggambarkan kemegahan dan kemewahan pemerintahan Tutankhamun. Segala-galanya dipelihara dengan sempurna, tidak disentuh oleh peredaran massa. Pemandangan itu mengagumkan dan merendah diri, bukti kemahiran dan kesenian orang Mesir purba. Tetapi walaupun mereka kagum dengan khazanah di hadapan mereka, rasa firasat tergantung di udara.
Sungai tidak dapat menghilangkan perasaan bahawa mereka menceroboh sesuatu yang suci, bahawa makam itu tidak dimaksudkan untuk diganggu. Kisah-kisah kutukan yang telah diletakkan di atas kubur Tutankhamun bergema di fikirannya, dan dia tertanya-tanya apakah akibat yang mungkin ditimbulkan oleh tindakan mereka. Walaupun was-was, Rivers meneruskan membawa pasukannya lebih jauh ke dalam kubur. Mereka bergerak dengan penuh berhati-hati, mendokumentasikan setiap langkah dan memastikan tiada apa-apa yang diganggu atau rosak. Semasa mereka meneroka ruang depan dan kandungannya, Rivers tidak dapat menahan rasa terkejut dengan penemuan mereka yang sangat besar. Ini adalah penemuan sekali dalam seumur hidup yang akan mengubah pemahaman mereka tentang Mesir Purba selama-lamanya. Ketika mereka menghampiri tempat suci dalam kubur, rasa hormat dan kagum semakin bertambah. Dindingnya dihiasi dengan mural yang rumit yang menggambarkan pemandangan dari kehidupan dan perjalanan Tutankhamun ke alam akhirat. Warnanya cerah dan segar seperti hari mereka dilukis. Hieroglifi es melapisi dinding, menceritakan kisah budak raja dan pemerintahannya, sebuah naratif yang telah hilang ditelan zaman sehingga kini. Jantung Rivers berdegup kencang di dadanya apabila mereka sampai ke bilik terakhir, bilik pengebumian Tutankhamun sendiri. Pintu masuk itu dimeterai dengan pintu batu yang berat, dan Rivers tahu bahawa di seberangnya terletak sarkofagus Raja Budak itu, kemuncak perjalanan mereka. Dengan rasa hormat dan gemetar, Rivers dan pasukannya dengan berhati-hati membuka pintu, mendedahkan ruang pengebumian di dalamnya. Pemandangan yang menyapa mereka sungguh memukau. Sarkofagus Tutankhamun terletak di tengah-tengah bilik itu. Permukaan keemasannya berkilauan dalam cahaya malam. Di sekelilingnya lebih banyak khazanah dan artifak, persembahan kepada Tuhan-Tuhan yang tidak terganggu selama beribu-ribu tahun. Rivers menghampiri sarkofagus dengan campuran rasa kagum dan hormat. Fikirannya berlumba-lumba dengan implikasi penemuan mereka. Ini adalah tempat peristirahatan terakhir Tutankhamun, seorang raja yang telah dihormati dan disembah pada zamannya. Udara di dalam bilik itu tebal dengan beratnya sejarah, dan Rivers merasakan tanggungjawab yang mendalam untuk menghormati ingatan Raja Budak itu dan orang-orang yang telah membina makam yang indah ini. Semasa mereka mendokumentasikan kandungan ruang pengebumian, Rivers tidak dapat menghilangkan perasaan bahawa mereka sedang diperhatikan, bahawa roh-roh masa lalu memerhati setiap pergerakan mereka. Kisah-kisah kutukan yang telah diletakkan di atas kubur Tutankhamun bergema di fikirannya, dan dia tertanya-tanya apakah akibat yang mungkin ditimbulkan oleh tindakan mereka. Walaupun was-was, Rivers tahu bahawa mereka mempunyai kewajipan untuk membongkar rahsia masa lalu dan berkongsi dengan dunia. Ini adalah peluang sekali dalam seumur hidup, peluang untuk membuka misteri Mesir Purba dan memberi penerangan tentang kehidupan dan warisan Tutankhamun. Apabila jam berlalu dan matahari mula terbit, memancarkan cahaya keemasan di atas lembah, Rivers dan pasukannya meneruskan kerja mereka, didorong oleh keseronokan dan kepentingan penemuan mereka. Mereka tahu bahawa dunia akan memerhati, menunggu untuk mengetahui rahsia yang telah disembunyikan di dalam kubur selama beribu tahun. Oleh itu, dengan rasa tujuan dan keazaman, mereka meneruskan, mengetahui bahawa mereka berada di ambang untuk mendedahkan salah satu khazanah terbesar dalam sejarah. Tetapi walaupun mereka bersukaria dalam kemenangan mereka, perasaan firasat berligar di udara, peringatan bahawa masa lalu tidak pernah benar-benar hilang, dan bahawa rahsia makam Tutankhamun akan mempunyai akibat yang meluas bagi semua yang berani membongkarnya. Bab 2, Penggalian Moden, Bahagian 2, Gangguan dan Menghantui bermula. Ketika cahaya keemasan matahari terbit menyapu lembah raja-raja, kegarahan dari penemuan hari sebelumnya masih berligar di udara. Dr. Jonathan Rivers dan pasukannya telah menjadi tajuk utama di seluruh dunia dengan penemuan terobosan mereka. Makam Tutankhamun tidak disentuh selama beribu tahun dan penuh dengan khazanah yang menceritakan kisah kehidupan dan pemerintahan Raja Muda itu. Walau bagaimanapun, ketika mereka bersedia untuk meneruskan kerja mereka, rasa tidak senang mula menjalar, membayangi pencapaian monumental mereka. Keseronokan untuk mendedahkan ruang pengebumian dan kandungannya yang tidak ternilai telah membuatkan pasukan itu melalui malam. Tetapi kini, di siang hari,
berat tindakan mereka mula membebankan mereka. Kisah-kisah kutukan dan hantu purba yang dikaitkan dengan makam Tutankhamun bergema dalam fikiran mereka, tidak lagi dianggap sebagai khurafat semata-mata. Dr. Reeves, seorang saintis rasional, tidak dapat menahan rasa takut yang semakin meningkat. Dengan ruang pengebumian kini dibuka, pasukan itu menghadapi tugas yang sukar untuk mendokumentasikan dan mengalihkan artifak dengan teliti untuk kajian lanjut. Setiap langkah telah dirancang dengan teliti. Setiap langkah berjaga-jaga diambil untuk memastikan pemeliharaan khazanah yang telah mereka temui. Namun, semasa mereka memulakan kerja mereka, kejadian aneh mula berlaku. Setiap satu lebih meresahkan daripada yang lalu. Ia bermula dengan lampu yang berkelip-kelip. Lampu limpa berkuasa yang telah dipasang untuk menerangi bahagian dalam kubur itu mula berkelip-kelip dan malap, menimbulkan bayang-bayang ngeri yang menari-nari di dinding. Peralatan elektrik, semuanya canggih dan diuji dengan teliti, nampaknya tidak berfungsi secara tidak dapat dijelaskan. Reeves menolaknya sebagai masalah teknikal, tetapi kegelisahannya bertambah apabila gangguan menjadi lebih kerap. Sarah, periksa generator, Reeves mengarahkan, suaranya menunjukkan sedikit kekecewaan. Sarah Mitchell, salah seorang ahli pasukannya yang paling boleh dipercayai, mengangguk dan pergi ke persediaan peralatan di luar kubur. Dia kembali tidak lama kemudian, riak wajahnya hairan. Penjana baik-baik saja, Dr. Reeves, lapornya. Semuanya berfungsi dengan sempurna. Tidak ada sebab untuk lampu bertindak seperti ini. Reeves mengerutkan keningnya, menggosok pelipisnya sambil cuba memahami situasi itu. Baiklah, mari kita perhatikannya. Ia mungkin haba atau faktor persekitaran lain yang mempengaruhi peralatan. Tetapi semakin hari, gangguan semakin ketara. Alat hilang hanya untuk muncul semula di tempat yang tidak ditinggalkan. Suhu di dalam kubur kelihatan berubah-ubah secara liar, walaupun panas padang pasir yang konsisten di luar. Bisikan, hampir tidak kedengaran tetapi tidak dapat disangkal, bergema di seluruh bilik, menimbulkan rasa sejuk di tulang belakang mereka yang mendengarnya. Seorang demi seorang, ahli pasukan mula melaporkan mimpi aneh dan penglihatan yang mengganggu. Sarah memberitahu Reeves bahawa dia telah bermimpi tentang seorang wanita muda berpakaian Mesir kuno. Matanya dipenuhi dengan kesedihan dan keputusasaan. Wanita itu telah mendekatinya, membisikkan kata-kata dalam bahasa yang tidak difahami oleh Sarah, tetapi rasa terdesak dan putus asa jelas. Saya tidak dapat menjelaskannya, Dr. Reeves, kata Sarah, suaranya bergetar. Rasanya sangat nyata, seperti dia berada di sana bersama saya. Saya bangun dengan perasaan seperti telah disentuh oleh seseorang dari masa lalu. Reeves mendengar dengan tekun, tidurnya sendiri diganggu oleh mimpi yang serupa. Dalam mimpi buruknya, dia melihat wajah-wajah orang yang sudah lama mati. Mata mereka menudur dan penuh dengan kesedihan. Dia melihat Tutankhamun, seorang raja lelaki yang dibebani dengan berat dinastinya, dan ratu kesayangannya, Anhe-Senamun, wajahnya terukir dengan kesedihan. Imej-imej itu jelas, menghantui, dan meninggalkan Reeves dengan rasa bersalah yang teramat sangat. Walaupun kegelisahan yang semakin meningkat, kerja tetap diteruskan. Pasukan itu mengkatalogkan khazanah itu, membungkusnya dengan teliti untuk diangkut ke muzium di mana ia akan dikaji dan dipelihara. Namun, apabila mereka bergerak lebih dalam ke dalam kubur, gangguan menjadi lebih hebat, dan udara kelihatan menebal dengan rasa takut yang ketara. Ia adalah semasa penyingkiran sarkofagus yang tahap sebenar menghantui menjadi jelas. Apabila penutup berat itu diangkat, menampakkan keranda berlapis emas di dalamnya, kesejukan menyapu ruang, dan lampu berkelip-kelip dengan kuat sebelum menjerumuskan bilik itu ke dalam kegelapan. Panik tercetus di kalangan pasukan ketika mereka berebut untuk memulihkan pencahayaan. Lampu sulu mereka memancarkan pancaran tidak menentu yang hanya meningkatkan rasa huru-hara. Di tengah-tengah kekeliruan, Reeves mendengar suara, sebuah raungan yang rendah dan memilukan yang kelihatannya terpancar dari dinding makam itu. Ia adalah bunyi yang bercakap tentang kesedihan purba, tangisan yang telah terkubur selama beribu-ribu tahun. Udara menjadi lebih sejuk, dan Reeves merasakan kehadiran, kuasa ketara yang menekannya, memenuhi dia dengan rasa putus asa yang teramat sangat.
Semua orang bertenang. Jeritnya, cuba mengawal semula. Nyalakan lampu sandaran sekarang. Sarah dan seorang lagi ahli pasukan, David, berjaya memulihkan pencahayaan sandaran, memancarkan cahaya malap tetapi stabil di atas kubur. Kelipan itu berhenti, tetapi rasa kurang senang tetap ada. Rives tahu bahawa ada sesuatu yang tidak kena, bahawa mereka telah mengganggu kuasa di luar pemahaman mereka. Semasa mereka menyambung kerja mereka, gangguan itu menjadi lebih jahat. Bayang-bayang bergerak di tempat yang tidak sepatutnya ada bayang-bayang dan bisikan itu semakin kuat, lebih mendesak. Ahli pasukan mula mengalami gejala fizikal sakit kepala, pening dan berat yang menindas di dada mereka yang menyukarkan untuk bernafas. Rives sendiri tidak kebal. Dia mendapati ia semakin sukar untuk menumpukan perhatian. Fikirannya dibelenggu oleh penglihatan masa lalu. Dia melihat Tutankhamun berdiri di atas mayat anak-anaknya. Air mata mengalir di wajahnya ketika dia mengucapkan kutukan kepada sesiapa yang akan mengganggu rehat mereka. Dia melihat Anhir-senamun, rohnya gelisah dan tersiksa, menjangkaunya dalam kesedihan. Jonathan, satu suara memanggil, mengejutkannya dari lamunannya. Dia menoleh untuk berjumpa dengan Dr. Emily Chatir, pakar bahasa purba pasukan itu dan rakan sekerja yang rapat. Mukanya pucat, matanya terbeliak ketakutan. Apa itu, Emily? Dia bertanya, cuba memastikan suaranya stabil. Saya telah menterjemahkan inskripsi yang kami temui di sarkofagus, katanya, suaranya bergetar. Mereka menceritakan tentang kutukan yang diletakkan oleh Tutankhamun sendiri. Ia bukan sekadar amaran, ia adalah rayuan untuk keamanan. Dia mengutuk sesiapa sahaja yang akan mengganggu kubur, tetapi lebih daripada itu, dia terdesak untuk melindungi keluarganya, untuk menjaga mereka. Saya rasa kita perlu berhenti. Rives merasakan kesejukan menjala di tulang belakangnya. Dia selalu menolak cerita-cerita kutukan sebagai khurafat semata-mata, tetapi sekarang, berhadapan dengan bukti di hadapannya, dia tidak boleh mengabaikan kemungkinan bahawa mereka telah melepaskan sesuatu yang jauh di luar kawalan mereka. Adakah anda mencadangkan kami meninggalkan penggalian? Dia bertanya, suaranya hampir tidak melebihi bisikan. Emily mengangguk, ekspresinya muram. Saya rasa kita perlu mempertimbangkannya, Jonathan. Apapun yang berlaku di sini, ia tidak wajar. Kita perlu menghormati kehendak orang yang sudah mati dan meninggalkan tempat ini tanpa gangguan. Rives menarik nafas panjang, bergelut dengan besarnya keputusan di hadapannya. Untuk meninggalkan penggalian bermakna meninggalkan khazanah sejarah, tetapi meneruskan boleh bermakna membahayakan pasukannya dan mengganggu seluruh mayat purba. Semasa dia menimbang pilihannya, suara lain bergema melalui ruang itu. Suara yang seolah-olah datang dari mana-mana dan entah dari mana sekaligus. Ia adalah suara yang penuh dengan kesedihan dan kemarahan, suara yang bercakap tentang kesakitan dan kehilangan. Tinggalkan tempat ini, bisiknya, kata-kata itu bergema di dalam bilik itu. Biarkan kami berehat atau menderita akibatnya. Pasukan itu berdiri kaku, wajah mereka terukir ketakutan. Rives merasakan keazamannya goyah, berat sejarah menekannya. Dia tahu bahawa mereka perlu membuat pilihan, dan dengan cepat. Semua orang, kumpulkan barang-barang kamu, katanya, suaranya mantap walaupun dalam kekacauan. Kami akan pergi. Pasukan itu bergerak pantas, mengemas peralatan mereka dan bersiap untuk mengusungkan kubur. Semasa mereka berjalan ke permukaan, gangguan kelihatan mengikuti mereka. Udara semakin sejuk dan bisikan semakin mendesak. Sebaik sahaja di luar, berat yang menindas terangkat, dan pasukan itu menarik nafas lega secara kolektif. Rives melihat kembali ke pintu masuk ke makam. Fikirannya berkecamuk dengan implikasi dari apa yang mereka alami. Jonathan, apa sekarang? Tanya Sarah, suaranya terketar-ketar. Kami melaporkan penemuan kami dan berunding dengan pihak berkuasa, jawab Rives. Kita perlu memastikan makam itu dilindungi dan kita menghormati kehendak si mati. Ini belum berakhir, tetapi kita perlu meneruskan dengan berhati-hati. Semasa mereka kembali ke perkhemahan, Rives tidak dapat menghilangkan perasaan bahawa mereka hanya menconting permukaan misteri yang terletak di dalam makam Tutankhamun. Yang menghantui adalah peringatan tentang kuasa masa lalu,
kuasa yang menuntut penghormatan dan penghormatan. Dan ketika matahari terbenam di atas lembah raja-raja, menimbulkan bayang-bayang panjang di atas lanskap purba, Rivers tahu bahawa perjalanan mereka masih jauh dari tamat. Keadaan menghantui baru sahaja bermula, dan tahap sebenar kutukan itu masih belum didedahkan. Bab 3, Membongkar Kutukan, Bahagian 1, Menguatkan Haunting. Haba panas di padang pasir telah memberi laluan kepada malam yang sejuk dan sunyi. Tetapi bagi Dr. Jonathan Rivers dan pasukannya, suasana tetap tebal dengan ketegangan dan kegelisahan. Pasukan itu telah berundur ke kem pangkalan mereka, koleksi khemah dan peralatan sementara di pinggir lembah raja-raja. Di sebalik penangguhan sementara dari kurungan kubur, rasa gerun tetap ada, seolah-olah roh purba yang mereka ganggu enggan ditinggalkan. Apabila malam semakin dalam, ahli arkeologi berkumpul di khemah tengah. Kepaknya terbuka kepada bintang-bintang di atas. Cahaya malap tanglung menimbulkan bayang-bayang panjang. Nyalaan api yang berkelip-kelip mencipta suasana yang hampir halus. Dr. Emily Chatir, pakar mereka dalam bahasa purba, telah meneliti catatannya, cuba menguraikan sepenuhnya kutukan yang telah diletakkan pada makam Tutankhamun. Kita perlu membincangkan apa yang berlaku hari ini. Jonathan memulakan. Suaranya mantap tetapi membawa beban kebimbangan kolektif mereka. Gangguan dalam kubur, suara. Emily, apa yang awak jumpa? Emily mendongak dari notanya, mukanya ditarik dan letih. Inskripsi pada sarkofagus jelas. Tutankhamun meletakkan kutukan yang kuat di atas kuburnya, yang bertujuan untuk melindungi keluarganya dan memastikan mereka berehat di akhirat. Kutukan itu bukan sekadar amaran, ia adalah rayuan. Percubaan terdesak untuk menghalang penceroboh. Jauh. Sarah Mitchell, pakar logistik mereka, bersandar ke hadapan, mukanya pucat. Adakah anda mengatakan kami melepaskan sesuatu dengan membuka kubur? Emily mengangguk perlahan. Ya, saya percaya kami melakukannya. Kutukan itu adalah tindakan perlindungan terakhir, satu cara untuk menjaga jiwa-jiwa di dalam. Dengan mengganggu rehat mereka, kami telah membangunkan sesuatu yang kuno dan berkuasa. Jonathan mengeluh, menggosok pelipisnya. Kami perlu memahami sepenuhnya laknat ini dan memikirkan cara untuk mengurangkan kesannya. Keutamaan kami ialah keselamatan pasukan ini dan pemeliharaan artifak sejarah ini. Pasukan itu mengangguk bersetuju, tetapi kegelisahan itu dapat dirasai. Tanglung yang berkelip-kelip menimbulkan bayang-bayang ngeri pada dinding kanvas, dan kesejukan luar biasa seolah-olah meresap ke udara. Semasa mereka meneruskan perbincangan mereka, tanda-tanda awal hantu yang semakin kuat mula nyata. Ia bermula dengan raungan rendah dan sedih yang kelihatan bergema dari padang pasir di sekelilingnya. Bunyi itu pada mulanya samar-samar, hampir tidak dapat dilihat dengan bunyi gemerisik angin. Tetapi ia beransur-ansur menjadi lebih kuat, lebih mendesak. Pasukan itu terdiam, mata mereka terbeliak ketakutan apabila ratapan itu berubah menjadi paduan suara tangisan sedih, mengisi malam dengan hiruk-pikuk keputusasaan. Apakah itu? David Foster, pakar peralatan mereka, berbisik, suaranya bergetar. Wajah Emily bertukar pucat. Ia mereka. Arwah. Mereka marah. Raungan semakin kuat dan udara semakin sejuk. Suhu menurun dengan cepat walaupun panas padang pasir. Api tanglung berkelip-kelip dengan ganas, menimbulkan bayang-bayang yang menakutkan, bertukar-tukar di dinding. Tiba-tiba, kepak khemah berdesir, seolah-olah satu kuasa gaib telah melanda mereka, dan tangisan itu seolah-olah datang dari dalam khemah itu sendiri. Semua orang bertenang. Jonathan mengarahkan, suaranya tegas walaupun ketakutannya sendiri. Kita perlu memikirkan apa yang berlaku. Semasa pasukan berkumpul bersama, tangisan mula menjadi lebih jelas. Kata-kata, diucapkan dalam bahasa kuno, bergema melalui khemah. Maknanya hilang ditelan zaman tetapi niatnya jelas. Kemarahan, kesedihan, dan permintaan untuk dihormati. Emily menutup matanya, cuba fokus pada kata-kata itu. Ia orang Mesir lama, bisiknya. Mereka bercakap dalam bahasa Firaun. Sarah menggigil, memeluk dirinya. Apa yang mereka katakan? Berkerut dahi Emily sambil menumpukan perhatian. Mereka menuntut kami pergi. Mereka mahu kami memulangkan apa yang telah kami ambil dan meninggalkan mereka dengan aman.
Suhu terus menurun dan angin sejuk menyapu khemah, memadamkan tanglung dan menjerumuskannya ke dalam kegelapan. Pasukan itu meraba-raba mencari lampu suluh. Pancaran mereka menembusi kesuraman, tetapi rasa diperhatikan, dikelilingi oleh mata yang tidak kelihatan, kekal. Jonathan menarik nafas dalam-dalam, cuba menstabilkan sarafnya. Kita perlu mendokumentasikan perkara ini. Jika arwah cuba berkomunikasi, kita perlu memahami mesej mereka sepenuhnya. Emily, bolehkah awak terjemah sebanyak mungkin? Emily mengangguk, tangannya menggigil sambil mencapai buku nota dan pen. Dia mula menyalin kata-kata, fikirannya berlumba-lumba untuk bersaing dengan bahasa kuno. Tangisan dan bisikan itu berterusan, mengisi malam dengan kehadiran mereka yang menghantui. Semasa Emily bekerja, seluruh pasukan berkumpul bersama. Mata mereka meliar ke sekeliling khemah seolah-olah mengharapkan untuk melihat roh-roh yang menjelma di hadapan mereka. Kedinginan menjadi lebih kuat dan sensasi diperhatikan menjadi hampir tidak dapat ditanggung. Tiba-tiba ratapan itu berhenti, digantikan dengan kesunyian ngeri yang lebih meresahkan. Pasukan itu menahan nafas, menunggu manifestasi seterusnya. Seketika kemudian, suara lembut dan sedih bersuara, nadanya penuh dengan kesedihan. Kembali, apa yang telah kamu ambil? Atau menderitalah kemarahan kami? Kata-kata itu jelas, dituturkan dalam bahasa Inggris beraksin, dan ia membuatkan semua orang yang berada di dalam khemah menggigil. Suara itu kelihatan bergema dari sekeliling mereka, seolah-olah dinding itu bercakap. Fikiran Jonathan berkecamuk. Mereka terpaksa mencari cara untuk berkomunikasi dengan roh, memahami tuntutan mereka, dan mencari cara untuk menenangkan mereka. Tetapi bagaimana? Emily, boleh awak cuba bercakap dengan mereka? Dia bertanya, suaranya tegang. Emily mengangguk, tekadnya kering. Dia berdehem dan bercakap dalam bahasa Mesir kuno. Suaranya bergetar. Kami mendengar anda. Kami ingin memahami mesej anda. Tolong beritahu kami apa yang anda mahukan. Untuk seketika, hanya kesunyian. Kemudian, suara sedih itu menjawab, nadanya lebih mendesak. Kembalikan, anak-anak, kepada ayah mereka. Barulah kedamaian akan dipulihkan. Emily menterjemah mesej untuk pasukan itu, suaranya bergetar. Mereka mahu kami memulangkan mumia kanak-kanak itu ke kubur bapa mereka. Ini satu-satunya cara untuk memulihkan keamanan. Jonathan mengangguk, fikirannya ligat. Kita perlu bertindak cepat. David, Sarah, mula sediakan peralatan. Emily, dokumenkan segala-galanya. Kita perlu pastikan kita mengikut arahan mereka dengan tepat. Pasukan itu mula beraksi, ketakutan mereka terganggu oleh kesegeraan tugas mereka. Mereka mengumpulkan peralatan mereka dan kembali ke kubur. Rasa takut yang menindas mengikuti mereka setiap langkah. Apabila mereka tiba di pintu masuk, suhu menurun lebih jauh dan ratapan bersambung, mengisi malam dengan tangisan pilu mereka. Pasukan itu turun ke dalam kubur, lampu suluh mereka memancarkan bayang-bayang ngeri di dinding. Udara tebal dengan rasa kuasa purba, satu kuasa yang seolah-olah menekan ke atas mereka, mendesak mereka untuk bergegas. Mereka tiba di ruang pengebumian, di mana sarkofagus kanak-kanak itu berbaring. Bilik itu dipenuhi dengan rasa sedih yang dapat dirasai, seolah-olah batu-batu itu menangisi jiwa-jiwa yang hilang di dalamnya. Jonathan dan pasukannya dengan berhati-hati mengangkat sarkofagus. Pergerakan mereka perlahan dan disengajakan, seolah-olah sebarang tindakan tiba-tiba boleh mencetuskan semangat lagi. Semasa mereka membawa sarkofagus kembali ke ruang utama, ratapan itu semakin kuat, lebih mendesak. Udara sejuk dan rasa diperhatikan hampir tidak dapat ditanggung. Mereka meletakkan sarkofagus di sebelah keranda Tutankhamun. Cahaya keemasan artifak memancarkan cahaya hangat di atas tempat kejadian. Emily melangkah ke hadapan, suaranya bergetar semasa dia bercakap dalam bahasa Mesir lama. Kami telah mengembalikan anak-anak kepada ayah mereka. Tolonglah, semoga ada damai. Untuk seketika, hanya ada kesunyian. Kemudian, suhu mula meningkat dan berat yang menindas di udara terangkat. Raungan itu berhenti, digantikan dengan angin sepuh-sepuh yang hampir menenangkan yang menyapu ruang itu. Pasukan itu berdiri dalam kesunyian terpegun, mata mereka terbeliak tidak percaya. Roh-roh itu nampaknya telah menerima persembahan mereka dan rasa takut yang melanda mereka selama berhari-hari mula hilang.
Jonathan menarik nafas panjang, jantungnya berdegup kencang di dada. Mari kita kembali ke kem. Kita perlu mendokumentasikan segala-galanya dan melaporkan penemuan kita. Semasa mereka kembali ke permukaan, pasukan berasa lega menyelubungi mereka. Keadaan menghantui telah reda dan roh-roh kelihatan tenang. Tetapi Yonatan tahu bahawa penderitaan mereka masih belum berakhir. Kutukan kubur Tutankhamun telah terungkai sebahagiannya, tetapi masih banyak persoalan yang belum terjawab. Kembali ke perkhemahan, mereka berkumpul di khemah tengah sekali lagi. Suasana lebih ringan tetapi masih diwarnai dengan kegelisahan. Emily terus menyalin mesej daripada arwah. Fikirannya berlumba-lumba untuk memahami sepenuhnya kutukan itu. Ada lagi perkara ini, katanya, suaranya termenung. Semangat jelas tentang memulangkan anak-anak, tetapi masih ada unsur laknat lain yang perlu kita fahami. Kita perlu menyelidik lebih lanjut untuk membongkar kisah penuh keluarga Tutankhamun dan sebab di sebalik sumpahan itu. Jonathan mengangguk, fikirannya sudah berkecamuk dengan kemungkinan. Setuju. Kami perlu mendekati perkara ini dengan berhati-hati dan hormat. Arwah telah memberi amaran kepada kami dan kami perlu mengambil kiranya. Pasukan menghabiskan sepanjang malam mendokumentasikan pengalaman mereka. Ketakutan mereka diganggu oleh rasa tujuan yang diperbaharui. Mereka tahu bahawa mereka sedang berhadapan dengan kuasa di luar pemahaman mereka. Tetapi mereka bertekad untuk mendedahkan kebenaran dan mencari jalan untuk melindungi kedua-dua yang hidup dan yang mati. Ketika fajar pertama menyinari padang pasir, memancarkan cahaya keemasan di atas lembah Raja-Raja, Jonathan dan pasukannya bersiap untuk peringkat seterusnya dalam perjalanan mereka. Keadaan menghantui semakin bertambah, mendedahkan kuasa dan penderitaan roh purba yang telah mereka ganggu. Tetapi mereka juga merupakan peringatan tentang kepentingan kerja mereka, tentang keperluan untuk menghormati dan menghormati masa lalu. Dan ketika mereka berdiri di pintu masuk makam Tutankhamun, rasa takut yang terangkat dengan matahari terbit. Mereka tahu bahawa perjalanan mereka masih jauh dari berakhir. Kutukan itu telah terungkai sebahagiannya, tetapi masih banyak misteri yang perlu dibongkar. Banyak rahsia yang terkubur dalam pasir masa. Dengan keazaman yang diperbaharui, mereka melangkah ke hadapan, bersedia untuk menghadapi apa jua cabaran yang mendatang. Roh-roh masa lalu telah bercakap dan menjadi tugas mereka untuk mendengar, belajar dan menghormati warisan mereka yang telah datang sebelumnya. Keadaan menghantui baru sahaja bermula dan tahap sebenar kutukan itu masih belum didedahkan. Tetapi dengan setiap langkah, mereka bergerak lebih dekat kepada pemahaman untuk membongkar misteri yang tersembunyi di dalam kubur purba. Dan ketika mereka menyelidiki lebih dalam ke masa lalu, mereka tahu bahawa mereka tidak bersendirian, bahawa roh Tutankhamun dan keluarganya sedang memerhati, membimbing mereka dalam perjalanan mereka. Bab 3, Membongkar Sumpahan, Bahagian 2, Penyelidikan Sejarah. Bahang padang pasir yang menekan telah memberi laluan kepada malam yang sejuk dan sunyi. Tetapi bagi Dr. Jonathan Rivers dan pasukannya, suasana tetap tebal dengan ketegangan dan kegelisahan. Pasukan itu telah berundur ke kem pangkalan mereka, koleksi khemah dan peralatan sementara di pinggir lembah Raja-Raja. Di sebalik penangguhan sementara dari kurungan kubur, rasa gerun tetap ada, seolah-olah roh purba yang mereka ganggu enggan ditinggalkan. Apabila malam semakin dalam, ahli arkeologi berkumpul di khemah tengah. Kepatnya terbuka kepada bintang-bintang di atas. Cahaya malap tanglung menimbulkan bayang-bayang panjang. Nyalaan api yang berkelip-kelip mencipta suasana yang hampir halus. Dr. Emily Chatir, pakar mereka dalam bahasa purba, telah meneliti catatannya, cuba menguraikan sepenuhnya kutukan yang telah diletakkan pada makam Tutankhamun. Kita perlu membincangkan apa yang berlaku hari ini. Jonathan memulakan. Suaranya mantap tetapi membawa beban kebimbangan kolektif mereka. Gangguan dalam kubur, suara. Emily, apa yang awak jumpa? Emily mendongak dari notanya, mukanya ditarik dan letih. Inskripsi pada sarkofagus jelas. Tutankhamun meletakkan kutukan yang kuat di atas kuburnya, yang bertujuan untuk melindungi keluarganya dan memastikan mereka berehat di akhirat. Kutukan itu bukan sekadar amaran, ia adalah rayuan. Percubaan terdesak untuk menghalang penceroboh. Jauh. Sarah Mitchell, pakar logistik mereka,
bersandar ke hadapan, mukanya pucat. Adakah anda mengatakan kami melepaskan sesuatu dengan membuka kubur? Emily mengangguk perlahan. Ya, saya percaya kami melakukannya. Kutukan itu adalah tindakan perlindungan terakhir, satu cara untuk menjaga jiwa-jiwa di dalam. Dengan mengganggu rehat mereka, kami telah membangunkan sesuatu yang kuno dan berkuasa. Jonathan mengeluh, menggosok pelipisnya. Kami perlu memahami sepenuhnya laknat ini dan memikirkan cara untuk mengurangkan kesannya. Keutamaan kami ialah keselamatan pasukan ini dan pemeliharaan artifak sejarah ini. Pasukan itu mengangguk bersetuju, tetapi kegelisahan itu dapat dirasai. Tanglong yang berkelip-kelip menimbulkan bayang-bayang ngeri pada dinding kanvas, dan kesejukan luar biasa seolah-olah meresap ke udara. Semasa mereka meneruskan perbincangan mereka, tanda-tanda awal hantu yang semakin kuat mula nyata. Ia bermula dengan raungan rendah dan sedih yang kelihatan bergema dari padang pasir di sekelilingnya. Bunyi itu pada mulanya samar-samar, hampir tidak dapat dilihat dengan bunyi gemerisik angin, tetapi ia beransur-ansur menjadi lebih kuat, lebih mendesak. Pasukan itu terdiam, mata mereka terbeliak ketakutan apabila ratapan itu berubah menjadi paduan suara tangisan sedih, mengisi malam dengan hiruk-pikuk keputusasaan. Apakah itu? David Foster, pakar peralatan mereka, berbisik, suaranya bergetar. Wajah Emily bertukar pucat. Ia mereka. Arwah. Mereka marah. Raungan semakin kuat dan udara semakin sejuk. Suhu menurun dengan cepat walaupun panas padang pasir. Api Tanglong berkelip-kelip dengan ganas, menimbulkan bayang-bayang yang menakutkan, bertukar-tukar di dinding. Tiba-tiba, kepak kemah berdesir, seolah-olah kuasa gaib telah melanda mereka, dan tangisan itu seolah-olah datang dari dalam kemah itu sendiri. Semua orang bertenang. Jonathan mengarahkan, suaranya tegas walaupun ketakutannya sendiri. Kita perlu memikirkan apa yang berlaku. Semasa pasukan berkumpul bersama, tangisan mula menjadi lebih jelas. Kata-kata, diucapkan dalam bahasa kuno, bergema melalui kemah. Maknanya hilang ditelan zaman, tetapi niatnya jelas. Kemarahan, kesedihan, dan permintaan untuk dihormati. Emily menutup matanya, cuba fokus pada kata-kata itu. Ia orang Mesir lama, bisiknya. Mereka bercakap dalam bahasa Firaun. Sarah menggigil, memeluk dirinya. Apa yang mereka katakan? Berkerut dahi Emily sambil menumpukan perhatian. Mereka menuntut kami pergi. Mereka mahu kami memulangkan apa yang telah kami ambil dan meninggalkan mereka dengan aman. Suhu terus menurun dan angin sejuk menyapu kemah, memadamkan Tanglong dan menjerumuskannya ke dalam kegelapan. Pasukan itu meraba-raba mencari lampu suluh. Pancaran mereka menembusi kesuraman, tetapi rasa diperhatikan, dikelilingi oleh mata yang tidak kelihatan, kekal. Jonathan menarik nafas dalam-dalam, cuba menstabilkan sarafnya. Kita perlu mendokumentasikan perkara ini. Jika arwah cuba berkomunikasi, kita perlu memahami mesej mereka sepenuhnya. Emily, bolehkah awak terjemah sebanyak mungkin? Emily mengangguk, tangannya menggigil sambil mencapai buku nota dan pen. Dia mula menyalin kata-kata, fikirannya berlumba-lumba untuk bersaing dengan bahasa kuno. Tangisan dan bisikan itu berterusan, mengisi malam dengan kehadiran mereka yang menghantui. Semasa Emily bekerja, seluruh pasukan berkumpul bersama. Mata mereka meliar ke sekeliling kemah seolah-olah mengharapkan untuk melihat roh-roh yang menjelma di hadapan mereka. Kedinginan menjadi lebih kuat dan sensasi diperhatikan menjadi hampir tidak dapat ditanggung. Tiba-tiba, ratapan itu berhenti, digantikan dengan kesunyian ngeri yang lebih meresahkan. Pasukan itu menahan nafas, menunggu manifestasi seterusnya. Seketika kemudian, suara lembut dan sedih bersuara, nadanya penuh dengan kesedihan. Kembali, apa yang telah kamu ambil? Atau menderitalah kemarahan kami? Kata-kata itu jelas, dituturkan dalam bahasa Inggris beraksin, dan ia membuatkan semua orang yang berada di dalam kemah menggigil. Suara itu kelihatan bergema dari sekeliling mereka, seolah-olah dinding itu bercakap. Fikiran Jonathan berkecamuk. Mereka terpaksa mencari cara untuk berkomunikasi dengan roh, memahami tuntutan mereka dan mencari cara untuk menenangkan mereka. Tetapi bagaimana? Emily, boleh awak cuba bercakap dengan mereka? Dia bertanya, suaranya tegang.
Emily mengangguk, tekadnya kering. Dia berdiam dan bercakap dalam bahasa Mesir kuno, suaranya bergetar. Kami mendengar anda. Kami ingin memahami mesej anda. Tolong beritahu kami apa yang anda mahukan. Untuk seketika, hanya ada kesunyian. Kemudian, suara sedih itu menjawab, nadanya lebih mendesak. Kembalikan, anak-anak, kepada ayah mereka. Barulah kedamaian akan dipulihkan. Emily menterjemah mesej untuk pasukan itu, suaranya bergetar. Mereka mahu kami memulangkan mumia kanak-kanak itu ke kubur bapa mereka. Ini satu-satunya cara untuk memulihkan keamanan. Jonathan mengangguk, fikirannya ligat. Kita perlu bertindak cepat. David, Sarah, mula sediakan peralatan. Emily, dokumenkan segala-galanya. Kita perlu pastikan kita mengikut arahan mereka dengan tepat. Pasukan itu mula beraksi. Ketakutan mereka terganggu oleh kesegeraan tugas mereka. Mereka mengumpulkan peralatan mereka dan kembali ke kubur. Rasa takut yang menindas mengikuti mereka setiap langkah. Apabila mereka tiba di pintu masuk, suhu menurun lebih jauh dan ratapan bersambung, mengisi malam dengan tangisan pilu mereka. Pasukan itu turun ke dalam kubur. Lampu suluh mereka memancarkan bayang-bayang geri di dinding. Udara tebal dengan rasa kuasa purba, satu kuasa yang seolah-olah menekan ke atas mereka, mendesak mereka untuk bergegas. Mereka tiba di ruang pengebumian, di mana sarkofagus kanak-kanak itu berbaring. Bilik itu dipenuhi dengan rasa sedih yang dapat dirasai, seolah-olah batu-batu itu menangisi jiwa-jiwa yang hilang di dalamnya. Jonathan dan pasukannya dengan berhati-hati mengangkat sarkofagus. Pergerakan mereka perlahan dan disengajakan, seolah-olah sebarang tindakan tiba-tiba boleh mencetuskan semangat lagi. Semasa mereka membawa sarkofagus kembali ke ruang utama, ratapan itu semakin kuat, lebih mendesak. Udara sejuk dan rasa diperhatikan hampir tidak dapat ditanggung. Mereka meletakkan sarkofagus di sebelah keranda Tutankhamun. Cahaya keemasan artifak memancarkan cahaya hangat di atas tempat kejadian. Emily melangkah ke hadapan, suaranya bergetar semasa dia bercakap dalam bahasa Mesir lama. Kami telah mengembalikan anak-anak kepada ayah mereka. Tolonglah, semoga ada damai. Untuk seketika, hanya ada kesunyian. Kemudian, suhu mula meningkat dan berat yang menindas di udara terangkat. Raungan itu berhenti, digantikan dengan angin sepuh-sepuh yang hampir menenangkan yang menyapu ruang itu. Pasukan itu berdiri dalam kesunyian terpegun, mata mereka terbeliak tidak percaya. Roh-roh itu nampaknya telah menerima persembahan mereka dan rasa takut yang melanda mereka selama berhari-hari mula hilang. Jonathan menarik nafas panjang, jantungnya berdegup kencang di dada. Mari kita kembali ke kem. Kita perlu mendokumentasikan segala-galanya dan melaporkan penemuan kita. Semasa mereka kembali ke permukaan, pasukan berasa lega menyelubungi mereka. Keadaan menghantui telah reda dan roh-roh kelihatan tenang. Tetapi Jonathan tahu bahawa penderitaan mereka masih belum berakhir. Kutukan kubur Tutankhamun telah terungkai sebahagiannya, tetapi masih banyak persoalan yang belum terjawab. Kembali ke perkhemahan, mereka berkumpul di khemah tengah sekali lagi. Suasana lebih ringan tetapi masih diwarnai dengan kegelisahan. Emily terus menyalin mesej daripada arwah. Fikirannya berlumba-lumba untuk memahami sepenuhnya kutukan itu. Ada lagi perkara ini, katanya, suaranya termenung. Semangat jelas untuk memulangkan anak-anak, tetapi masih ada unsur laknat lain yang perlu kita fahami. Kita perlu menyelidik lebih lanjut untuk membongkar kisah penuh keluarga Tutankhamun dan sebab di sebalik sumpahan itu. Jonathan mengangguk, fikirannya sudah berkecamuk dengan kemungkinan. Setuju. Kami perlu mendekati perkara ini dengan berhati-hati dan hormat. Arwah telah memberi amaran kepada kami dan kami perlu mengambil kiranya. Pasukan menghabiskan sepanjang malam mendokumentasikan pengalaman mereka. Ketakutan mereka diganggu oleh rasa tujuan yang diperbaharui. Mereka tahu bahawa mereka sedang berhadapan dengan kuasa di luar pemahaman mereka, tetapi mereka bertekad untuk mendedahkan kebenaran dan mencari jalan untuk melindungi kedua-dua yang hidup dan yang mati. Ketika fajar pertama menyinari padang pasir, memancarkan cahaya keemasan di atas lembah raja-raja, Jonathan dan pasukannya bersiap untuk peringkat seterusnya dalam perjalanan mereka. Keadaan menghantui semakin bertambah, mendedahkan kuasa dan penderitaan roh purba yang telah mereka ganggu.
Tetapi mereka juga merupakan peringatan tentang kepentingan kerja mereka, tentang keperluan untuk menghormati dan menghormati masa lalu. Dan ketika mereka berdiri di pintu masuk makam Tutankhamun, rasa takut yang terangkat dengan matahari terbit. Mereka tahu bahawa perjalanan mereka masih jauh dari berakhir. Kutukan itu telah terungkai sebahagiannya, tetapi masih banyak misteri yang perlu dibongkar. Banyak rahsia yang terkubur dalam pasir masa. Dengan keazaman yang diperbaharui, mereka melangkah ke hadapan, bersedia untuk menghadapi apa jua cabaran yang mendatang. Roh-roh masa lalu telah bercakap dan menjadi tugas mereka untuk mendengar, belajar dan menghormati warisan mereka yang telah datang sebelumnya. Keadaan menghantui baru sahaja bermula dan tahap sebenar kutukan itu masih belum didedahkan. Tetapi dengan setiap langkah, mereka bergerak lebih dekat kepada pemahaman untuk membongkar misteri yang tersembunyi di dalam kubur purba. Dan ketika mereka menyelidiki lebih dalam ke masa lalu, mereka tahu bahawa mereka tidak bersendirian, bahawa roh Tutankhamun dan keluarganya sedang memerhati, membimbing mereka dalam perjalanan mereka. Pasukan itu menghabiskan beberapa hari berikutnya dengan mendalami penyelidikan mereka, menuangkan teks kuno dan rekod sejarah. Mereka menghubungi pakar di seluruh dunia, mencari cerapan dan maklumat yang boleh membantu mereka memahami kutukan itu. Emily bekerja tanpa jemu, menterjemah inskripsi dan dokumen. Pengetahuannya tentang bahasa kuno terbukti tidak ternilai. Mereka mendapati bahawa sumpahan itu lebih daripada sekadar amaran mudah. Ia adalah rangkaian ritual dan doa yang kompleks, direka untuk melindungi roh si mati dan memastikan laluan selamat mereka ke akhirat. Prasasti itu bercakap tentang mantra dan upacara yang kuat, tentang dewa dan roh yang dipanggil untuk menjaga makam dan penghuninya. Satu dokumen tertentu menarik perhatian mereka, serpihan scroll purba, tersembunyi jauh di dalam arsip Muzium Kahirah. Scroll itu memperincikan kehidupan dan kematian anak-anak Tutankhamun, menggambarkan kesedihan dan kesedihan yang telah melanda Firaun muda dan permaisurinya. Ia bercakap tentang percubaan terdesak untuk melindungi keluarga mereka, kutukan yang diletakkan bukan kerana niat jahat, tetapi kerana cinta. Ketika mereka menyelidiki lebih dalam, mereka mula memahami sifat sebenar sumpahan itu. Ia adalah mantra yang mengikat, direka untuk mengekalkan jiwa keluarga Tutankhamun bersama-sama, untuk menghalang mereka daripada dipisahkan di akhirat. Roh kanak-kanak itu dimaksudkan untuk kekal bersama bapa mereka, untuk mencari kedamaian di hadapannya. Tetapi ada sesuatu yang tidak kena. Gangguan kubur telah memecahkan keseimbangan yang halus, melepaskan roh dan menyebabkan hantu yang melanda pasukan. Roh-roh itu hilang, kedamaian mereka hancur, dan mereka melatah dalam penderitaan mereka. Jonathan dan pasukannya menyedari bahawa mereka perlu memulihkan keseimbangan untuk menyatukan semula jiwa dan memastikan laluan selamat mereka ke akhirat. Mereka perlu melakukan ritual, upacara yang akan menenangkan roh dan memulihkan kedamaian di kubur. Persediaan untuk upacara itu sangat rapi. Mereka berunding dengan pakar dalam agama dan sihir Mesir kuno, mencari panduan tentang prosedur dan doa yang betul. Mereka mengumpulkan bahan-bahan yang diperlukan, persembahan makanan dan minuman, minyak suci dan kemenyan, dan objek yang mempunyai kepentingan simbolik. Pasukan itu bekerja tanpa mengenal penat lelah. Keazaman mereka didorong oleh keinginan untuk menamatkan hambatan dan menghormati warisan Tutankhamun dan keluarganya. Mereka berlatih ritual, memastikan bahawa setiap langkah adalah tepat, setiap perkataan diucapkan dengan betul. Apabila hari ritual semakin hampir, ketegangan semakin meningkat. Keadaan yang menghantui telah reda, tetapi rasa kurang senang tetap ada. Roh-roh itu sedang memerhati, menunggu. Kehadiran mereka adalah peringatan berterusan tentang kepentingan yang terlibat. Pada malam upacara itu, pasukan berkumpul di ruang pengebumian, udara tebal dengan jangkaan. Lampu suluh yang berkelip-kelip menimbulkan bayang-bayang menakutkan di dinding, dan bau kemenyan memenuhi udara. Jonathan berdiri di ketua kumpulan, jantungnya berdebar-debar ketika dia memulakan mantira. Kata-kata ritual itu mengalir dari bibirnya, campuran Mesir kuno dan doa suci. Pasukan itu mengikut arahannya, suara mereka bergabung dalam nyanyian yang harmoni. Mereka memperolehi persembahan, meletakkannya dengan penuh hormat di hadapan sarkofagus, dan mengurapi mumia dengan minyak suci.
Semasa upacara berlangsung, suhu di dalam bilik mula meningkat dan angin yang hangat dan menenangkan menyapu bilik. Perasaan gerun itu terangkat, digantikan dengan perasaan aman dan tenteram. Roh-roh itu seolah-olah bertindak balas. Kehadiran mereka kurang menindas, lebih menerima. Suara Jonathan semakin kuat, keyakinannya diperkuat oleh tindak balas roh. Dia menyeru para dewa, memohon perlindungan dan bimbingan mereka, meminta restu mereka dalam menyatukan kembali jiwa-jiwa keluarga Tutankhamun. Ketika kata-kata terakhir upacara itu diucapkan, kesunyian yang mendalam melanda ruang itu. Udara sunyi, suasana dipenuhi dengan rasa lengkap. Pasukan itu menahan nafas, menunggu tanda bahawa usaha mereka telah berjaya. Dan kemudian, perlahan-lahan, cahaya keemasan lembut mula terpancar dari sarkofagus. Ia menjadi lebih terang, memenuhi ruang dengan cahaya hangat dan berseri. Perasaan damai dapat dirasai, dan pasukan merasakan gelombang kelegaan menyelubungi mereka. Roh-roh itu telah menerima persembahan mereka. Jiwa keluarga Tutankhamun telah bersatu semula, kedamaian mereka dipulihkan. Kutukan telah ditarik balik, dan hantu telah berakhir. Jonathan dan pasukannya berdiri dengan kagum. Hati mereka dipenuhi dengan rasa syukur dan hormat. Mereka telah menghadapi yang tidak diketahui, telah berhadapan dengan roh purba, dan telah berjaya dalam pencarian mereka. Mereka telah menghormati warisan Tutankhamun dan keluarganya, dan dengan berbuat demikian, telah mendapat pemahaman yang lebih mendalam tentang kuasa dan misteri masa lalu. Ketika mereka meninggalkan kubur, cahaya subuh pertama menyinari kaki langit. Mereka tahu bahawa perjalanan mereka telah mengubah mereka selama-lamanya. Mereka telah menyaksikan kuasa sihir kuno, telah merasakan kehadiran roh-roh yang telah lama berlalu, dan telah muncul lebih kuat, lebih bijak, dan lebih menghormati keseimbangan yang halus antara yang hidup dan yang mati. Kerja mereka belum selesai. Masih banyak misteri untuk dibongkar, banyak rahsia yang terkubur dalam pasir masa. Tetapi mereka bersedia, berbekalkan ilmu dan pengalaman yang mereka perolehi. Mereka akan meneruskan usaha mereka, menghormati masa lalu dan mengekalkan wawasannya untuk generasi akan datang. Dan ketika mereka melihat kembali ke pintu masuk makam Tutankhamun, kini bermandikan cahaya keemasan matahari terbit, mereka merasakan pencapaian dan kepuasan. Mereka telah membongkar sumpahan itu, telah memulihkan keamanan kepada roh purba, dan telah memberi kesan yang berkekalan kepada dunia arkeologi. Lembah Raja-Raja menyimpan lebih banyak rahsia, dan Jonathan dan pasukannya bertekad untuk membongkarnya, untuk mendedahkan masa lalu dan untuk menghormati warisan mereka yang telah datang sebelumnya. Bab 4, Menghantui Putri, Bahagian 1, Semangat Putri. Haba panas yang menindas padang pasir Mesir telah memberi laluan kepada pelukan malam yang sejuk. Hamparan pasir dan batu yang luas bermandikan cahaya perak bulan purnama, menimbulkan bayang-bayang menakutkan yang menari dengan bisikan masa lalu. Dr. Jonathan Rivers dan pasukan ahli arkeologinya duduk di kem sementara mereka di pinggir lembah Raja-Raja. Udara yang syarat dengan ketegangan penemuan mereka baru-baru ini. Mereka telah berjaya merungkai sebahagian daripada sumpahan kuno yang melanda mereka sejak pembukaan kubur Tutankhamun. Mumia kanak-kanak itu telah dikembalikan ke tempat peristirahatan bapa mereka dan keadaan menghantui telah reda, tetapi rasa kurang senang masih berlarutan. Jonathan tahu bahawa perjalanan mereka masih jauh dari tamat. Ada satu lagi roh yang memerlukan perhatian mereka, semangat Ankhesenamun, Ratu Tutankhamun yang dikasihi. Jonathan duduk di meja kayu, dikelilingi oleh teks dan peta kuno. Fikirannya berpusing-pusing apabila dia cuba menyatukan serpihan sumpahan yang tinggal. Cahaya lampu tanglung yang berkelip-kelip menimbulkan bayang-bayang panjang pada dinding kanvas kemah, mewujudkan suasana yang hampir halus. Malam sunyi, kecuali sesekali desir angin padang pasir. Jonathan, adakah anda rasa roh permaisuri masih resah? Tanya Emily Chatir, pakar mereka dalam bahasa purba, sambil menyertainya di meja. Matanya dipenuhi dengan kebimbangan, mencerminkan keadaan mereka yang teruk. Jonathan mendongak dari catatannya, dahinya berkerut berfikir. Saya percaya begitu, Emily. Kami telah berurusan dengan anak-anak, tetapi semangat Ankhesenamun masih terikat dengan dunia ini. Kutukan itu bertujuan untuk melindungi seluruh keluarga, dan kesedihannya mungkin dikaitkan dengan perpisahan dengan Tutankhamun. David Foster,
pakar peralatan, memasuki khemah dengan membawa timbunan gambar yang baru dibangunkan dari penerokaan mereka baru-baru ini. Anda mungkin mahu melihat ini, katanya sambil menyebarkan gambar-gambar itu di atas meja. Imej-imej itu menunjukkan bahagian dalam makam Tutankhamun, memfokuskan pada dinding yang dihias rumit dan pelbagai artifak yang telah mereka temui. Mata Jonathan tertarik pada satu gambar tertentu, gambar dekat lukisan dinding yang menggambarkan Ankhesenamun. Matanya seolah-olah mengikutinya, dipenuhi dengan kesedihan yang melampaui masa. Dia cuba untuk berkomunikasi dengan kita. Jonathan merungut, pandangannya terpaku pada gambar itu. Kita perlu memahami mesejnya. Emily mengangguk, ekspresinya tegas. Kita harus mulakan dengan memeriksa inskripsi dan artifak yang berkaitan dengannya. Pasti ada sesuatu yang kita terlepas pandang. Pasukan itu menghabiskan beberapa jam berikutnya dengan teliti meneliti nota dan artifak mereka. Mereka membandingkan inskripsi di dinding kubur dengan teks kuno yang mereka bawa bersama. Emily menterjemah hieroglif. Kefasihannya dalam bahasa Mesir lama terbukti tidak ternilai. Ketika malam semakin larut, rasa tergesa-gesa mencengkam pasukan. Tanglong memancarkan cahaya hangat ke atas teks dan artifak, tetapi suhu kelihatan menurun, kesejukan menyelimuti kem. Udara menjadi berat dan kesunyian yang luar biasa jatuh, hanya dipecahkan oleh gemerisik kertas dan bisikan angin yang sesekali. Tiba-tiba, kepak khemah itu berdesir kuat, seolah-olah terperangkap di tiupan angin secara tiba-tiba. Api Tanglong berkelip-kelip, menimbulkan bayang-bayang ngeri yang seolah-olah bergerak dengan kehidupan mereka sendiri. Jonathan dan Emily bertukar pandangan bimbang, jantung mereka berdebar serentak. Adakah anda merasakan itu? Emily berbisik, suaranya bergetar. Jonathan mengangguk, matanya mengimbas bilik. Ya, ini dia. Arwah Ankhesenamun ada di sini. Suhu terus menurun dan ratapan sama-sama bergema di seluruh kem. Bunyi itu menghantui, dipenuhi dengan kesedihan yang tidak dapat digambarkan yang membuatkan tulang belakang mereka menggigil. Pasukan itu berkumpul bersama, ketakutan mereka dapat dirasai ketika mereka cuba memahami fenomena itu. Ankhesenamun, panggil Jonathan, suaranya mantap walaupun ketakutan mencengkam hatinya. Kami dengar awak. Kami nak tolong awak. Tolong beritahu kami apa yang awak perlukan. Raungan itu semakin kuat, lebih mendesak, dan bayang-bayang di dinding khemah seolah-olah beralih dan berpusar, mengambil bentuk yang menentang penjelasan. Pasukan itu menahan nafas, menunggu jawapan, dan kemudian dia muncul. Sosok wanita muncul di tengah-tengah khemah. Bentuknya lut sinar dan berkilauan dengan cahaya sama-sama dunia lain. Dia memakai pakaian tradisional seorang ratu Mesir purba. Rambutnya yang panjang dihiasi dengan tocang yang rumit dan perhiasan permata. Matanya dipenuhi dengan kesedihan yang mendalam, terkunci pada mata Jonathan. Ankhesenamun, Jonathan menarik nafas, suaranya hampir tidak berbisik. Roh permaisuri berliga-liga di hadapan mereka. Kehadirannya sangat mengagumkan dan menakutkan. Dia mengangkat tangannya, menunjuk ke arah gambar di atas meja, imej lukisan dinding yang menggambarkan rupanya. Kembalikan saya kepadanya, katanya, suaranya bergema dengan bergema yang menghantui. Hanya selepas itu saya akan mendapat ketenangan. Emily melangkah ke hadapan, ketakutannya memberi laluan kepada keazaman. Kami akan Ankhesenamun. Kami akan melakukan segala-galanya untuk menyatukan kamu semula dengan Tutankhamun. Pandangan roh itu melembut, dan seketika, kesedihan di matanya seolah-olah terangkat. Dia mengangguk, bentuknya berkilauan sebelum perlahan-lahan memudar ke dalam kegelapan. Pasukan itu berdiri dalam kesunyian terpegun, realiti pertemuan mereka semakin tenggelam. Jonathan merasakan lonjakan keazaman. Mereka mempunyai arahan yang jelas sekarang, menyatukan semula semangat Ankhesenamun dengan Tutankhamun. Tetapi bagaimana? Kita perlu mengetahui lebih lanjut tentang pengebumian dia dan bagaimana ia berhubung dengan Tutankhamun, kata Jonathan, fikirannya ligat. Mesti ada petunjuk dalam rekod sejarah dan kubu itu sendiri. Emily mengangguk, sudah mencapai notanya. Saya akan mulakan dengan meneliti inskripsi yang berkaitan dengan pengebumian dia. Pasti ada sesuatu yang kita terlepas pandang. David, yang masih terkejut dengan pertemuan itu, mengumpulkan peralatannya.
Saya akan menyemak semula gambar-gambar itu, lihat jika ada apa-apa yang menonjol. Pasukan itu bekerja sepanjang malam, didorong oleh semangat tujuan yang diperbaharui. Kehadiran semangat Anhir Senamun telah memberikan mereka matlamat yang jelas, tetapi jalan untuk mencapainya penuh dengan ketidakpastian. Ketika fajar pertama mula menyingsing, memancarkan cahaya keemasan di atas padang pasir, Emily membuat satu kejayaan. Dia telah mempelajari beberapa siri hieroglif pada serpihan tablet kuno. Matanya merah kerana kurang tidur. Jonathan, lihat ini, katanya, suaranya penuh dengan keterujaan. Prasasti ini memperincikan upacara yang bertujuan untuk menyatukan semula roh pasangan diraja di akhirat. Ia sangat rumit, tetapi saya fikir ia mungkin apa yang kita perlukan. Jonathan bersandar di atas tablet, matanya mengimbas teks kuno. Ritual yang diterangkan itu memang rumit, melibatkan satu siri doa, persembahan dan tindakan simbolik yang bertujuan untuk membimbing roh-roh ke rehat kekal mereka. Ini dia, kata Jonathan, suaranya penuh dengan keazaman. Kami perlu melakukan ritual ini. Ini adalah peluang terbaik kami untuk membantu Anhir Senamun mencari ketenangan. Pasukan itu menghabiskan beberapa hari berikutnya untuk mempersiapkan upacara itu. Mereka mengumpulkan bahan-bahan yang diperlukan, minyak suci, kemenyan, dan persembahan makanan dan minuman. Mereka berlatih seruan, memastikan setiap perkataan diucapkan dengan betul, setiap gerak isyarat tepat. Pada malam upacara itu, pasukan berkumpul di ruang pengebumian makam Tutankhamun. Udara tebal dengan jangkaan, suasana dipenuhi dengan rasa tujuan. Lampu suluh yang berkelip-kelip menimbulkan bayang-bayang panjang di dinding, dan bau kemenyan memenuhi udara. Jonathan berdiri di kepala kumpulan itu, memegang tablet kuno dengan arahan ritual. Emily dan David mengapitnya, ekspresi mereka tegas. Selebihnya pasukan membentuk bulatan di sekeliling sarkofagus, mata mereka tertumpu pada Jonathan. Dia memulakan upacara itu dengan beberapa siri doa, suaranya mantap dan jelas. Kata-kata kuno itu mengalir dari bibirnya, memohon petunjuk dan perlindungan daripada para dewa. Pasukan itu turut serta, suara mereka selaras dalam nyanyian menghantui yang bergema di seluruh ruangan. Mereka memperolehi persembahan, meletakkannya dengan penuh hormat di hadapan sarkofagus. Udara menjadi lebih panas dan angin sepo-sepo menyapu ruang itu, membawa rasa tenang. Pasukan itu dapat merasakan kehadiran roh, menonton, menunggu. Semasa upacara itu berlangsung, Jonathan menyeru para dewa untuk menyatukan semula roh Tutankhamun dan Anhir Senamun. Dia bercakap tentang kasih mereka, ikatan kekal mereka, dan keinginan mereka untuk kedamaian abadi. Ruang itu kelihatan bercahaya dengan cahaya keemasan yang lembut. Suasana dipenuhi tenaga dunia lain. Kata-kata terakhir upacara itu diucapkan, dan pasukan itu menahan nafas, menunggu tanda. Udara sunyi, ruang itu sunyi, satu-satunya bunyi degupan jantung mereka. Dan kemudian, perlahan-lahan, figura Tutankhamun dan Anhir Senamun muncul di hadapan mereka. Bentuk mereka berkilauan dengan cahaya yang bercahaya. Mereka berdiri berpegangan tangan, mata mereka dipenuhi dengan kedamaian dan kesyukuran yang mendalam. Terima kasih, kata Anhir Senamun, suaranya bisikan lembut yang bergema di seluruh bilik. Anda telah menyatukan kami semula. Kami kini boleh berehat dengan aman. Roh-roh itu mula pudar, bentuk mereka larut dalam cahaya keemasan. Bilik itu menjadi lebih hangat, rasa damai menyelubungi. Pasukan itu berdiri dengan kagum, hati mereka dipenuhi dengan rasa pencapaian dan penghormatan yang mendalam. Apabila roh-roh itu hilang, cahaya keemasan kekal, memancarkan cahaya hangat di atas kubur. Pasukan itu tahu bahawa mereka telah berjaya. Mereka telah membantu Anhir Senamun dan Tutankhamun mencari rehat abadi mereka. Jonathan merasakan lonjakan kebanggaan dan kesyukuran. Mereka telah menghadapi yang tidak diketahui, telah berhadapan dengan roh purba, dan telah muncul sebagai pemenang. Mereka telah menghormati warisan Tutankhamun dan keluarganya, dan dengan berbuat demikian, telah mendapat pemahaman yang lebih mendalam tentang kuasa dan misteri masa lalu. Kegembiraan puteri telah berakhir, tetapi perjalanan penemuan masih jauh dari berakhir. Lembah Raja-Raja masih menyimpan banyak rahsia, dan Jonathan dan pasukannya bertekad untuk membongkarnya, untuk mendedahkan masa lalu dan untuk menghormati warisan mereka yang telah datang sebelumnya.
Ketika mereka meninggalkan kubur, cahaya subuh pertama menyinari kaki langit. Mereka tahu bahawa perjalanan mereka telah mengubah mereka selama-lamanya. Mereka telah menyaksikan kuasa sihir kuno, telah merasakan kehadiran roh-roh yang telah lama berlalu, dan telah muncul lebih kuat, lebih bijak, dan lebih menghormati keseimbangan yang halus antara yang hidup dan yang mati. Kerja mereka belum selesai. Masih banyak misteri untuk dibongkar, banyak rahsia yang terkubur dalam pasir masa. Tetapi mereka bersedia, berbekalkan ilmu dan pengalaman yang mereka perolehi. Mereka akan meneruskan usaha mereka, menghormati masa lalu dan mengekalkan wawasannya untuk generasi akan datang. Dan ketika mereka melihat kembali ke pintu masuk makam Tutankhamun, kini bermandikan cahaya keemasan matahari terbit, mereka merasakan pencapaian dan kepuasan. Mereka telah menyatukan semula roh-roh itu, telah memulihkan keamanan kepada jiwa-jiwa purba, dan telah memberi kesan yang berkekalan kepada dunia arkeologi. Lembah Raja-Raja menyimpan lebih banyak rahsia, dan Yonatan dan pasukannya bertekad untuk membongkarnya, untuk mendedahkan masa lalu dan untuk menghormati warisan mereka yang telah datang sebelumnya. Bab 4, Menghantui Putri, Bahagian 2, Usaha Menenangkan Arwah. Hari-hari selepas hubungan awal dengan roh Ankhesenamun adalah angin puyuh aktiviti dan ketegangan. Dr. Jonathan Rivers dan pasukannya tahu mereka telah mengambil langkah penting dengan mengakui kehadiran Ratu. Tetapi tugas mereka masih jauh dari selesai. Menyatukan semula Ankhesenamun dengan Tutankhamun yang dicintainya hanyalah permulaan. Mereka perlu mencari cara untuk menenangkan semangatnya dan memastikan hantu itu berhenti secara kekal. Jonathan duduk di mejanya di kem asas mereka, dikelilingi oleh teks kuno, buku nota moden, dan koleksi artifak yang semakin meningkat. Kem itu penuh dengan aktiviti. Setiap ahli pasukan memberi tumpuan kepada tugas khusus mereka. Emily Chatir, ahli bahasa, telah mendalami menterjemahkan lebih banyak hieroglif. David Foster, pakar peralatan mereka, sedang menyimak gambar dan imbasan dinding kubur untuk sebarang butiran yang terlepas pandang. Ahli pasukan yang lain sibuk mengkatalog dan menganalisis penemuan. Semasa Jonathan meneliti rekod sejarah, ketukan pada bingkai kayu khimahnya membawanya kembali ke masa kini. Ia adalah Dr. Sarah Williams, seorang pakar dalam ritual Mesir kuno dan tambahan baru-baru ini kepada pasukan mereka. Wawasannya telah terbukti tidak ternilai. Jonathan, saya rasa saya telah menjumpai sesuatu yang boleh membantu, kata Sarah sambil memegang scroll yang kelihatan lebih tua daripada apa-apa yang mereka temui sebelum ini. Mata Jonathan bersinar dengan minat. Apa yang awak ada? Scroll ini memperincikan satu siri ritual dan persembahan khusus untuk menenangkan roh yang gelisah. Ia lebih menyeluruh daripada apa-apa yang kita lihat setakat ini. Jelasnya sambil membuka kertas kulit yang halus itu dengan berhati-hati. Ia juga menyebut seruan khusus untuk roh diraja, yang mungkin adalah apa yang kita perlukan untuk Ankhesenamun. Jonathan bersandar, meneliti tulisan kuno itu. Ini boleh jadi kuncinya. Kami perlu memastikan kami mendapat setiap butiran dengan betul. Jika kita terlepas satu langkah pun, kita boleh memburukkan keadaan. Sarah mengangguk, riak wajahnya serius. Saya sudah memulakan terjemahan, tetapi ia rumit. Kami memerlukan kepakaran Emily untuk memastikan ketepatan. Jonathan memanggil Emily, dan tidak lama kemudian mereka bertiga sibuk dengan tugas rumit untuk menterjemah dan mentafsir gulungan itu. Udara di dalam khemah itu pekat dengan bau perkamin lama dan bunyi contengan ketika mereka bekerja melalui arahan kuno. Jam bertukar menjadi hari ketika pasukan bersiap untuk upacara itu. Prosesnya sangat teliti, memerlukan bahan khusus, kebanyakannya sukar dicari. Mereka memerlukan minyak langka, kemenyan dan persembahan yang sepadan dengan penerangan dalam scroll. Setiap item mestilah asli, kerana pengganti moden tidak akan mencukupi. David dan beberapa ahli pasukan lain menjelajah ke bandar dan pasar berhampiran, mencari barang yang diperlukan. Mereka berjaya mencari sebahagian besar daripada apa yang mereka perlukan, walaupun beberapa barangan perlu dibuat khas oleh tukang tempatan yang masih mengamalkan kaedah tradisional. Pengrajin tempatan tertarik dengan misi pasukan itu, minat mereka didorong oleh kisah kutukan purba dan roh diraja.
Semasa persiapan terakhir dibuat, rasa penantian yang ketara memenuhi kem tersebut. Ritual itu akan dilakukan pada tengah malam, di bawah bulan purnama, masa yang dianggap kuat dalam kepercayaan Mesir Purba untuk tenaga rohaninya. Lokasi yang dipilih adalah kawasan terpencil berhampiran lembah raja-raja, jauh dari mata yang mengintip dan gangguan moden. Malam upacara tiba dan pasukan berkumpul di tapak. Nafas mereka kelihatan di udara padang pasir yang sejuk. Mereka telah mendirikan mezbah sementara, dihiasi dengan persembahan dan dinyalakan oleh obor yang berkelip-kelip. Bulan tergantung tinggi di langit, memancarkan cahaya perak di atas lanskap padang pasir. Jonathan berdiri di hadapan, memegang scroll yang diterjemahkan. Dia merasakan beban tanggungjawab yang membebankannya. Ritual ini adalah harapan terakhir mereka untuk menenangkan semangat Ankhesenamun dan membawa keamanan kepada Permaisuri Purba. "Adakah kita sudah bersedia?" Dia bertanya, suaranya mantap tetapi penuh dengan ketegangan. Ahli pasukan mengangguk, wajah mereka mencerminkan campuran keazaman dan kebimbangan. Emily dan Sarah berdiri di kedua-dua belah Jonathan, bersedia untuk membantu dengan doa dan memastikan setiap langkah diikuti dengan tepat. Jonathan menarik nafas panjang dan memulakan upacara itu. Dia bermula dengan satu siri doa, menyeru Tuhan dan Dewi Mesir Purba untuk memberkati usaha mereka. Suaranya bergema sepanjang malam yang hening. Setiap perkataan diucapkan dengan berhati-hati. Setiap isyarat sengaja. Pasukan itu bergabung, suara mereka membentuk nyanyian harmoni yang bergema dengan keheningan padang pasir. Udara kelihatan menebal dengan tenaga. Obor berkelip-kelip seolah-olah membalas rayuan mereka. Semasa mereka bergerak melalui upacara itu, Jonathan memperolehi persembahan satu demi satu. Mereka meletakkan minyak suci, kemenyan dan makanan di atas mezbah. Setiap barang disediakan dengan teliti dan dipilih untuk kepentingan simboliknya. Aroma kemenyan yang membakar memenuhi udara, bercampur dengan angin malam yang sejuk. Emily melangkah ke hadapan untuk membaca doa kuno. Suaranya tidak goyah walaupun tugas mereka berat. Dia menyeru roh Ankhesenamun, memohon dia untuk menerima persembahan mereka dan mencari kedamaian. Kata-kata itu mengalir dengan irama yang hampir seperti muzik, menenun sepanjang malam seperti jampi. Suhu di sekeliling mereka kelihatan semakin menurun dan cahaya sama mula terpancar dari mezbah. Pasukan itu bertukar pandangan berhati-hati tetapi meneruskan ritual. Tekad mereka tidak goyah. Sarah mengambil alih, melakukan satu siri pergerakan tangan rumit yang diterangkan dalam scroll. Gerak isyarat ini bertujuan untuk membimbing semangat ke arah persembahan dan memastikan penerimaannya. Tangannya bergerak dengan ketepatan yang diamalkan, setiap gerakan disengajakan dan anggun. Jonathan merasakan sensasi kesemutan di udara, seolah-olah fabrik realiti sedang beralih di sekeliling mereka. Dia meneruskan seruan, suaranya semakin kuat dengan setiap perkataan. Mereka menghampiri kemuncak upacara itu saat mereka akan tahu sama ada usaha mereka berjaya. "Ankhesenamun, Ratu Tutankhamun yang dikasihi, dengarlah permohonan kami," panggil Jonathan, suaranya bergema dengan rasa mendesak. "Kami menawarkan hadiah ini kepada anda, simbol penghormatan dan keinginan kami untuk keamanan anda. Terimalah mereka dan biarkan rohmu mendapat ketenangan." Cahaya di sekeliling mezbah bertambah kuat dan pasukan itu merasakan gelombang tenaga menyapu mereka. Udara berderak dengan kehadiran yang nyata dan mereka dapat merasakan roh Ankhesenamun semakin dekat. Raungan lembut dan sedih bergema di padang pasir, bunyi yang sama yang mereka dengar semasa pertemuan awal mereka. Obor berkelip-kelip ganas, melemparkan bayang-bayang menari yang seolah-olah mengambil kehidupan mereka sendiri. Kemudian, dia muncul. Semangat Ankhesenamun muncul di hadapan mereka, bentuknya lebih jelas dan bercahaya daripada sebelumnya. Dia melayang di atas mezbah, matanya tertumpu pada persembahan. Pasukan itu menahan nafas, jantung mereka berdegup serentak. "Ankhesenamun," kata Jonathan, suaranya bergetar kerana kagum. "Kami telah melakukan seperti yang kamu minta. Tolong, terimalah persembahan kami dan temui kedamaian." Roh Permaisuri merenung persembahan, ekspresinya tidak dapat dibaca. Dia menghulurkan tangannya yang lut sinar melepasi setiap itim, seolah-olah menguji keasliannya. Pasukan itu memerhati dalam jangkaan senyap, nasib mereka bergantung pada keseimbangan.
Selepas apa yang dirasakan selamanya, ekspresi Anhyesenamun menjadi lembut. Dia memandang Jonathan, matanya dipenuhi dengan rasa syukur dan sedikit kesedihan. "Terima kasih," bisiknya, suaranya sepo-sepo angin yang membelai telinga mereka. "Usaha awak telah menyentuh hati saya. Saya akan menerima persembahan anda." Semangat ular bersinar lebih terang, bentuknya menjadi lebih halus. Persembahan di atas mezbah kelihatan berkilauan, intipatinya menyatu dengan roh permaisuri. Udara menjadi lebih panas, dan rasa damai yang mendalam menyelubungi pasukan. "Semoga kamu mendapat kedamaian yang kamu cari, Anhyesenamun," kata Jonathan, suaranya dipenuhi dengan rasa hormat. Roh permaisuri mengangguk, bentuknya perlahan-lahan larut ke dalam malam. Cahayanya pudar, dan obor kembali ke kelipan yang stabil. Gurun itu sunyi sekali lagi, tetapi rasa damai tetap ada. Pasukan itu berdiri dalam renungan yang tenang, berat pencapaian mereka membebani mereka. Mereka telah menenangkan semangat Anhyesenamun, menghormati ingatannya, dan membawanya kedamaian yang telah lama dicarinya. Semasa mereka kembali ke perkhemahan, Jonathan merasakan kepuasan yang mendalam. Mereka telah menghadapi yang tidak diketahui dan muncul sebagai pemenang. Usaha mereka dipandu oleh rasa hormat dan penghormatan untuk masa lalu. Penghantuan puteri telah berakhir, tetapi perjalanan penemuan mereka diteruskan. Keesokan paginya, pasukan berkumpul untuk membincangkan peristiwa malam sebelumnya. Suasana menjadi lebih ringan, ketegangan yang membelenggu mereka selama berminggu-minggu kini digantikan dengan rasa setia kawan dan pencapaian. "Kami berjaya," kata Emily, senyuman terukir di wajahnya. "Kami benar-benar melakukannya." Sarah mengangguk, matanya bersinar dengan bangga. "Semangat Anhyesenamun telah menemui kedamaian. Terima kasih kepada anda semua. Ini adalah saat yang tidak akan kami lupakan." David, masih kagum dengan gambar yang diambilnya semasa upacara itu, menambah, "Imej ini akan menjadi sangat berharga untuk rekod kami. Mereka menangkap tenaga dan kehadiran yang kami semua rasakan." Jonathan memandang sekeliling ke arah pasukannya, hatinya membengkak dengan rasa syukur. Ini adalah usaha berpasukan. Kami menghormati Anhyesenamun dan Tutankhamun, dan kami telah belajar banyak tentang kekuatan ritual kuno dan penghormatan yang harus kami tunjukkan kepada roh kuno ini. Pasukan itu menghabiskan beberapa hari seterusnya mendokumentasikan penemuan mereka, memastikan pengalaman dan pengetahuan yang mereka perolehi akan dipelihara untuk generasi akan datang. Mereka tahu bahawa kerja mereka akan memberi impak yang berkekalan dalam bidang arkeologi, memberi penerangan tentang misteri masa lalu dan hubungan kuat antara yang hidup dan yang mati. Ketika mereka mengemas perkhemahan mereka dan bersiap untuk meninggalkan lembah raja-raja, Jonathan melihat sekali lagi ke makam Tutankhamun. Dia merasakan hubungan yang mendalam dengan Firaun purba dan keluarganya, ikatan yang terjalin melalui perjalanan bersama mereka. Kegembiraan telah berakhir, tetapi pelajaran yang mereka pelajari akan kekal bersama mereka selama-lamanya. Mereka telah menyaksikan kuasa cinta, kekuatan kutukan kuno, dan kepentingan menghormati masa lalu. Perjalanan mereka telah mengubah mereka, dan mereka bersedia untuk meneruskan pencarian mereka, berbekalkan pengetahuan baru dan rasa hormat terhadap dunia purba. Semasa mereka meninggalkan lembah raja-raja, cahaya subuh pertama menyinari kaki langit. Mereka tahu bahawa perjalanan mereka baru sahaja bermula. Masih banyak rahsia yang perlu dibongkar, banyak misteri yang perlu diselesaikan. Tetapi mereka bersedia bersatu dalam tujuan mereka dan didorong oleh semangat bersama untuk penemuan. Dan ketika mereka melihat kembali ke pintu masuk makam Tutankhamun, kini bermandikan cahaya keemasan matahari terbit, mereka merasakan pencapaian dan kepuasan. Mereka telah menenangkan semangat, menghormati masa lalu, dan memberi kesan yang berkekalan kepada dunia arkeologi. Lembah Raja-Raja menyimpan lebih banyak rahsia, dan Jonathan dan pasukannya bertekad untuk membongkarnya, untuk mendedahkan masa lalu, dan untuk menghormati warisan mereka yang telah datang sebelumnya. Perjalanan mereka masih jauh dari tamat, tetapi mereka bersedia untuk menghadapi apa jua cabaran yang mendatang, berpandukan kebijaksanaan dan pengalaman yang mereka perolehi. Bab 5, Muzium Seram, Bahagian 1, Kuasa Gelap Mumia.
Artifak dari makam Tutankhamun telah dipindahkan ke Muzium Mesir Besar di Kahirah dengan penuh kemeriahan. Muzium ini, sebuah keajaiban seni bina moden yang direka untuk menempatkan dan memelihara khazanah purba Mesir, telah mendedikasikan seluruh sayap kepada Firaun muda dan keluarganya. Bahagian ini dijangka menarik berjuta-juta pelawat, tidak sabar-sabar untuk melihat peninggalan legenda dari dekat. Dr. Jonathan Rivers dan pasukannya merasakan gabungan kelegaan dan kebanggaan apabila artifak terakhir diletakkan dengan teliti di rumah baharu mereka. Mereka telah bertahan begitu banyak untuk membawa cibisan sejarah ini kepada cahaya, dan kini, mereka akhirnya boleh berehat mengetahui bahawa penemuan mereka akan dipelihara dan dihargai. Walau bagaimanapun, rasa kemenangan itu tidak lama. Sejak mumia dipindahkan ke muzium, kejadian aneh mula berlaku. Pada mulanya, kejadian itu adalah kecil, lampu berkelip-kelip, draf sejuk secara tiba-tiba, dan perasaan tidak tenang apabila diperhatikan. Kaki tangan mengaitkan peristiwa ini kepada sistem elektronik bangunan yang luas atau penyelesaian semula jadi struktur baharu. Tetapi apabila hari berlalu, fenomena itu menjadi lebih sengit dan lebih berbahaya. Ia bermula dengan kanak-kanak. Kumpulan sekolah adalah antara pelawat pertama ke pameran baharu itu, dan ramai pelajar muda tertarik dengan mumia anak perempuan Tutankhamun. Mumia ini, kecil dan rapuh, telah diletakkan di dalam bekas kaca bersama bapa mereka. Kanak-kanak yang terpesona dengan kisah-kisah Mesir purba, mendekatkan diri pada kaca. Wajah mereka bersinar dengan rasa ingin tahu dan hairan. Pada suatu hari, seorang guru melihat seorang budak lelaki, Ahmed, berdiri terpaku di hadapan kes yang mengandungi mumia putri yang lebih muda itu. Wajahnya pucat, matanya terbeliak ketakutan. Cikgu memanggil namanya, tetapi dia tidak menjawab. Apabila dia menyentuh bahunya, dia rebah ke lantai, tidak sedarkan diri. Ahmed dikejarkan ke hospital, di mana doktor tidak dapat menemui apa-apa yang tidak kena secara fizikal dengannya. Dia bangun beberapa jam kemudian, badannya lemah dan kulitnya sejuk. Dia tidak dapat mengingati apa yang telah berlaku, cuma dia telah merasakan kehadiran yang luar biasa, kegelapan yang seolah-olah meresap ke dalam dirinya. Apabila berita mengenai kejadian itu tersebar, lebih ramai kanak-kanak mula melaporkan pengalaman aneh. Mereka merasakan seolah-olah mata mumia mengikuti mereka, mendengar bisikan dalam bahasa kuno, dan melihat bayang-bayang sekejap dari sudut mata mereka. Beberapa lagi kanak-kanak pingsan atau jatuh sakit selepas melawat pameran. Setiap kes membingungkan dan membimbangkan seperti yang terakhir. Jonathan, yang kekal terlibat dengan muzium untuk memastikan penjagaan artifak yang betul, sangat bermasalah dengan laporan ini. Dia tahu bahawa mumia itu lebih daripada tinggalan sejarah. Mereka membawa bersama mereka berat sumpahan kuno dan roh yang kuat dan gelisah. Dia mengadakan mesyuarat tergempar dengan pengarah muzium itu, Dr. Nadia Hassan, dan seluruh pasukannya. Semasa mereka berkumpul di bilik persidangan yang menghadap ke pameran itu, suasana menjadi tegang. Kita tidak boleh mengabaikan apa yang berlaku, kata Jonathan, suaranya muram. Kejadian ini terlalu kerap dan terlalu spesifik untuk menjadi kebetulan semata-mata. Mumia memberi pengaruh dan ia paling menjejaskan kanak-kanak. Dr. Hassan, seorang wanita pragmatik yang berpengalaman bertahun-tahun dalam bidang itu, mengangguk perlahan. Saya telah menyemak rakaman keselamatan dan bercakap dengan kaki tangan. Tiada penjelasan logik untuk apa yang berlaku. Tetapi saya tidak boleh menolak bukti di hadapan kita. Kita perlu ambil tindakan. Emily Chatir, yang telah memainkan peranan penting dalam menterjemah teks kuno, condong ke hadapan. Kita perlu mempertimbangkan kemungkinan roh putri tidak tenang. Mereka mungkin bertindak balas terhadap perpisahan mereka dari Ankhesenamun dan Tutankhamun. Atau mereka mungkin mencari sesuatu yang belum kami temui. David Foster, pakar peralatan, menambah, kami perlu mengamankan pameran dan menjalankan siasatan menyeluruh. Jika ada kuasa gaib yang bermain, kita perlu mencari jalan untuk memahami dan, jika boleh, menetralkannya. Pasukan bersetuju dengan pelan tindakan. Mereka akan menutup sementara pameran itu kepada orang ramai dan menyediakan peralatan pemantauan untuk menangkap sebarang anomali. Mereka juga akan berunding dengan pakar dalam sumpahan purba dan fenomena gaib.
dengan harapan dapat mencari penyelesaian yang akan melindungi kedua-dua artifak dan pelawat muzium. Ketika malam tiba, muzium telah mengosongkan pengunjung, hanya meninggalkan pasukan dan segelintir anggota keselamatan. Mereka bekerja dengan pantas, menyediakan kamera, penderia gerakan dan peranti pengimejan terma di sekeliling pameran. Mereka juga meletakkan peralatan audio sensitif untuk menangkap sebarang bunyi aneh yang mungkin berlaku. Jonathan berasa sejuk ketika dia berjalan melalui dewan yang bercahaya malam. Kotak kaca berkilauan menakutkan dalam cahaya buatan. Mumia itu berbaring senyap di dalam, muka mereka dikaburkan oleh lapisan linen dan laluan beribu tahun. Namun, dia dapat merasakan kehadiran, kesedaran berjaga-jaga yang seolah-olah terpancar dari tinggalan purba. Ketika jam berdetik melepasi tengah malam, pasukan berkumpul di bilik kawalan, menonton suapan langsung daripada kamera. Untuk seketika, semuanya kelihatan normal. Dewan sunyi, kes-kes tidak terganggu. Kemudian, suhu di dalam pameran mula menurun. Kamera terma mencatatkan kesejukan yang tiba-tiba, luar biasa, berpusat di sekeliling mumia puteri. Peralatan audio mengambil bisikan samar, tidak jelas tetapi tidak dapat dinafikan di sana. Jonathan bersandar ke hadapan, matanya tertumpu pada skrin. Lihat bacaan khabar. Ia bagaikan panas sedang ditarik dari kawasan itu. Emily mengangguk, mukanya pucat, dan dengarlah bisikan-bisikan itu. Ia bukan hanya bunyi persekitaran. Ada sesuatu atau seseorang cuba untuk berkomunikasi. David melaraskan tahap audio, cuba mengasingkan suara. Semasa dia melakukannya, raungan yang kuat dan sedih bergema melalui pembesar suara, mengejutkan semua orang di dalam bilik itu. Apa kejadahnya itu? Seru Dr. Hassan, matanya terbeliak ketakutan. Sebelum sesiapa boleh menjawab, penderia gerakan mencetuskan penggerak. Kamera menunjukkan sosok bayangan bergerak melalui dewan, melewati kes-kes tersebut. Sosok itu seolah-olah dibuat daripada kegelapan itu sendiri, beralih dan mengalir seperti asap. Jonathan merasakan peluh sejuk keluar di dahinya. Itu bukan manusia, bisiknya. Ia adalah salah satu roh. Sosok itu bergerak ke arah kes puteri yang lebih muda. Bentuknya menjadi lebih jelas. Ia dihulurkan, tangannya melalui kaca seolah-olah ia tidak wujud. Mumia di dalam mula bersinar samar-samar, cahaya berdenyut yang semakin kuat setiap saat. Kita perlu melakukan sesuatu, kata David dengan segera. Kita tidak boleh hanya duduk di sini dan menonton. Jonathan mengangguk, fikirannya ligat. Kita perlu melakukan ritual pembendungan. Sesuatu untuk menahan semangat sehingga kami dapat memikirkan cara untuk melepaskannya dengan betul. Emily cepat-cepat mendapatkan buku mantira kuno dan mantira yang mereka bawa bersama. Dia menyelak muka surat, jarinya terketar-ketar. Sini, katanya sambil menunjuk ke arah satu laluan. Ini sepatutnya berkesan. Ia adalah mantira yang mengikat, bertujuan untuk menahan roh dalam kawasan yang ditetapkan. Pasukan itu tergesa-gesa ke pameran, nafas mereka kelihatan dalam udara beku. Jonathan mengambil buku itu daripada Emily dan mula melaungkan kata-kata kuno itu. Suaranya mantap walaupun ketakutan menyelubungi hatinya. Emily dan David turut serta. Suara mereka bergabung menjadi mantira yang harmoni. Semasa mereka melaungkan, sosok bayangan itu menoleh ke arah mereka, matanya bersinar dengan cahaya yang menakutkan. Ia mengeluarkan raungan, bunyi putus asa dan kemarahan yang bergema di dalam dewan. Jonathan menolak ketakutannya, memfokuskan pada kata-kata. Udara di sekeliling mereka kelihatan menebal, bayang-bayang semakin mendalam. Angka itu maju, tetapi pasukan itu meneruskan jampi. Suara mereka semakin kuat dan lebih kuat. Satu penghalang cahaya mula terbentuk di sekeliling bekas mumia, berkilauan dan berdenyut dengan tenaga. Sosok itu berundur, bentuknya berkedip-kedip apabila bertemu dengan penghalang. Teruskan, jerit Jonathan. Kita hampir sampai. Sosok itu mengeluarkan jeritan terakhir yang kepedihan sebelum ia melilih ke udara. Hanya meninggalkan rasa sejuk yang berlarutan. Penghalang itu mengeras, menyelubungi mumia dalam cahaya pelindung. Pasukan itu menurunkan tangan mereka, nafas mereka tercungap-cungap. Mereka telah berjaya menahan semangat itu, tetapi mereka tahu ini hanyalah penyelesaian sementara. Kita perlu mencari apa yang ia mahukan, kata Emily, suaranya bergetar. Kami tidak boleh menyimpannya selama-lamanya.
Jonathan mengangguk. Setuju. Kita perlu mendalami sejarah mumia ini, memahami kaitan mereka dengan sumpahan itu, dan mencari jalan untuk menenangkan mereka secara kekal. Pasukan menghabiskan sepanjang malam menyimak rakaman dan menganalisis data yang telah mereka kumpulkan. Mereka menghubungi pakar dalam sumpahan purba dan fenomena gaib dengan harapan dapat mengumpulkan lebih banyak maklumat dan pandangan. Apabila subuh menyingsing, mereka akhirnya berehat, keletihan tetapi berazam. Mereka tahu bahawa mereka sedang berhadapan dengan kuasa di luar pemahaman mereka, tetapi mereka bertekad untuk mencari penyelesaian. Keselamatan pelawat muzium dan kesucian artifak purba bergantung padanya. Keesokan harinya, muzium itu tetap ditutup kepada orang ramai. Dr. Hasan membuat kenyataan umum, menjelaskan bahawa mereka sedang menjalankan penyelidikan penting dan perlu memastikan keselamatan pameran. Dia memberi jaminan kepada orang ramai bahawa mereka akan dibuka semula tidak lama lagi. Tetapi secara peribadi, dia tahu mereka berada dalam perlumbaan dengan masa. Jonathan dan pasukannya meneruskan penyelidikan mereka, menyelami rekod sejarah, berunding dengan pakar, dan menganalisis data dari malam sebelumnya. Mereka menemui lebih banyak butiran tentang ritual dan amalan Mesir purba, mencari sebarang petunjuk yang boleh membantu mereka memahami kuasa gelap yang sedang bermain. Ketika mereka menyelidiki lebih dalam, mereka mula menyusun satu teori. Roh anak-anak perempuan Tutankhamun bukan sahaja resah. Mereka diikat oleh kutukan yang kuat, yang telah diletakkan untuk melindungi mereka di akhirat. Ini sumpahan, bagaimanapun, telah terganggu oleh penggalian dan pemisahan mumia yang berikutnya. Kuasa gelap yang mereka saksikan adalah manifestasi sifat perlindungan kutukan, bertindak balas terhadap ancaman yang dirasakan persekitaran baru mereka. Roh-roh itu tidak bersifat jahat, tetapi mereka didorong oleh kuasa purba dan pantang menyerah untuk mempertahankan diri. Untuk mematahkan kutukan dan melepaskan semangat, pasukan itu menyedari bahawa mereka perlu melakukan ritual yang kompleks, yang memerlukan bukan sahaja pengetahuan dan kepakaran mereka, tetapi juga penghormatan yang mendalam terhadap tradisi kuno yang mereka hadapi. Semasa mereka bersedia untuk upacara itu, mereka tahu bahawa mereka sedang menghadapi cabaran terbesar mereka. Kuasa gelap mumia itu hebat, tetapi mereka bertekad untuk melihatnya. Mereka akan menghormati Firaun purba, melindungi yang hidup, dan mudah-mudahan membawa kedamaian kepada roh yang gelisah. Pada malam upacara itu, muzium adalah sarang aktiviti. Pasukan itu menyediakan peralatan yang diperlukan, mengumpulkan bahan yang diperlukan, dan berlatih mantira. Mereka tahu tidak ada ruang untuk kesilapan. Upacara itu perlu dilakukan dengan sempurna. Menjelang tengah malam, mereka berkumpul di Dewan Pameran. Hati mereka berat dengan beban yang akan mereka lakukan. Mereka mengambil posisi masing-masing. Mata mereka bertemu dalam keazaman senyap. Jonathan memulakan mantira, suaranya mantap dan memerintah. Emily dan David turut serta, suara mereka selaras dalam nyanyian yang kuat. Udara menjadi tebal dengan tenaga, suhu menurun ketika upacara berlangsung. Mumia mula bersinar sekali lagi. Penghalang pelindung berkilauan di sekeliling mereka. Pasukan itu menumpukan seluruh tenaga mereka pada upacara itu. Suara mereka meninggi. Kuasa gelap dalam mumia melonjak. Roh menjelma sebagai sosok bayangan. Tetapi kali ini, bukannya maju, mereka seolah-olah mendengar, tertarik dengan kata-kata kuno yang diucapkan. Ketika upacara itu mencapai kemuncaknya, Jonathan mengangkat keris upacara. Bilahnya bertulis simbol kuno. Dengan nyanyian terakhir yang kuat, dia melemparkan belati ke tanah, secara simbolik memecahkan sumpahan itu. Udara meletus dengan cahaya dan tenaga, bayang-bayang menghilang dalam kilat yang cemerlang. Cahaya mumia pudar, hanya meninggalkan kesunyian yang mendamaikan di dalam dewan. Pasukan itu berdiri dalam diam, nafas mereka tercungap-cungap. Mereka telah melakukannya. Kutukan telah dipatahkan, roh menjadi tenang. Dr. Hasan masuk ke dalam dewan, wajahnya bercampur lega dan kagum. Adakah ia sudah berakhir? Dia bertanya, suaranya hampir tidak melebihi bisikan. Jonathan mengangguk. Ya, dah habis. Roh-roh itu tenang sekarang. Pasukan itu berpelukan, hati mereka dipenuhi dengan rasa pencapaian dan kelegaan. Mereka telah menghadapi kegelapan dan muncul sebagai pemenang, menghormati tradisi kuno dan melindungi yang masih hidup.
Ketika mereka meninggalkan Dewan Pameran, cahaya subuh pertama menyinari kaki langit. Mereka tahu mereka telah mencapai sesuatu yang luar biasa. Mereka telah merapatkan jurang antara masa lalu dan masa kini, membawa keamanan kepada roh purba dan memastikan keselamatan pelawat muzium. Perjalanan mereka masih jauh dari tamat, tetapi mereka bersedia untuk menghadapi apa jua cabaran yang mendatang. Bersatu dalam tujuan mereka dan dibimbing oleh kebijaksanaan orang-orang dahulu, mereka akan terus membongkar rahsia masa lalu, menghormati warisan mereka yang telah datang sebelumnya. Bab 5, Muzium Seram, Bahagian 2, Pertemuan Mematikan. Muzium Grand Egyptian telah menjadi mercu tanda bagi peminat sejarah dan pelancong dari seluruh dunia. Walau bagaimanapun, keseronokan yang menyelubungi pameran Tutankhamun yang baru dilancarkan itu dicemari oleh bisikan kejadian aneh dan kejadian yang tidak dapat dijelaskan. Kegelisahan awal tidak lama kemudian digantikan dengan ketakutan secara langsung apabila kuasa gelap mumia mula menjelma dengan lebih agresif, membawa kepada pertemuan maut yang akan meninggalkan kesan yang berkekalan kepada semua yang menyaksikannya. Pertemuan maut pertama berlaku pada petang Selasa yang tenang. Sekumpulan kanak-kanak dari sekolah tempatan telah datang melawat muzium itu. Gelak tawa dan perbualan mereka memenuhi dewan. Antaranya ialah Laila, seorang kanak-kanak berusia 8 tahun yang pintar dan ingin tahu dengan minat yang mendalam terhadap Mesir kuno. Dia sangat tertarik dengan mumia anak perempuan Tutankhamun. Bentuk mereka yang kecil dan halus berbeza dengan kehebatan artifak bapa mereka. Semasa kanak-kanak berkumpul di sekeliling bekas kaca, Laila merasakan tarikan aneh ke arah mumia puteri yang lebih muda. Tanpa menghiraukan arahan pemandu, dia menekan tangannya pada kaca. Nafasnya berkabut di permukaan. Rakan-rakannya ketawa kecil dan menyertainya. Muka mereka dekat dengan paparan. Tiba-tiba, Laila merasakan sensasi yang tajam dan berais menembusi tangannya dan ke atas lengannya. Dia tersentak, cuba menarik diri, tetapi tangannya seperti terpaku pada kaca. Matanya terbeliak ketakutan apabila dia melihat mata mumia bercahaya samar-samar. Kain linen bergeser seolah-olah puteri purba itu bangun dari tidur abadinya. Jeritannya menusuk ke udara, menarik perhatian pemandu dan kanak-kanak lain. Mereka bergegas ke sisinya, tetapi ketika mereka cuba menariknya pergi, mereka juga merasakan kesejukan membeku merebak melalui anggota badan mereka. Pemandu itu berjaya melepaskan diri dan menangkap Laila, menariknya keluar dari kotak itu dengan sekuat tenaga. Laila rebah ke lantai, tidak sedarkan diri, kulitnya sejuk dan pucat. Kanak-kanak lain berundur ketakutan, mata mereka meliar di antara Laila dan mumia yang kini masih lagi. Pemandu dengan cepat meminta bantuan dan Laila dibawa ke hospital, di mana dia berada dalam koma selama beberapa hari. Berita tentang kejadian itu tersebar dengan cepat dan kaki tangan muzium menjadi semakin cemas. Dr. Jonathan Rivers dan pasukannya tahu bahawa kuasa mumia itu semakin meningkat, tetapi mereka tidak menjangkakan manifestasi langsung dan maut itu. Mereka mempergiatkan penyelidikan mereka dengan harapan dapat mencari jalan untuk membendung kuasa gelap sebelum lebih banyak nyawa terancam. Walaupun usaha mereka, hantu itu berterusan, semakin ganas dan tidak dapat diramalkan. Pada suatu malam, pengawal keselamatan yang bertugas, Ahmed, sedang membuat pusingan apabila dia mendengar bunyi dengung lembut dan merdu dari pameran Tutankhamun. Penasaran, dia mengikuti bunyi itu yang kelihatannya terpancar dari kes-kes mumia. Apabila dia menghampiri, dengung itu semakin kuat, lebih mendesak. Ahmed merasakan paksaan aneh untuk bergerak lebih dekat. Fikirannya kabur oleh melodi hipnosis. Dia menghulurkan tangan untuk menyentuh gelas itu, jarinya terketar-ketar. Sejurus tangannya menyentuh, denggungan itu berhenti, digantikan dengan kesunyian yang menggigit tulang. Udara menjadi sejuk dan Ahmed merasakan tekanan di dadanya, menjadikannya sukar untuk bernafas. Dia cuba menarik diri, tetapi tangannya tersekat, seolah-olah ada kuasa yang tidak kelihatan menahannya. Mumia puteri tua itu mula bercahaya, lilitan lininnya terurai sedikit hingga menampakkan tangan yang kering menghulurkan tangan ke arahnya. Mata Ahmed terbeliak ketakutan, tetapi dia tidak boleh bergerak, tidak boleh menjerit. Tangan mumia melalui kaca itu, jari rangkanya menutup pergelangan tangannya. Kesakitan yang tajam menjala ke seluruh badan Ahmed.
dan dia merasakan daya hidupnya dikuras. Pandangannya kabur dan kegelapan menyerbu di tepi penglihatannya. Dia cuba melawannya, tetapi kedinginannya terlalu banyak, melemahkan kekuatan dan kemahuannya. Apabila shift pagi tiba, mereka mendapati Ahmed terbaring tidak bermaya di atas lantai. Kulitnya kecut dan matanya terbuka luas dalam jeritan terakhir yang senyap. Pemandangan itu menimbulkan kejutan kepada kaki tangan muzium dan kabar angin tentang sumpahan maut mula merebak seperti api. Dr. Rivers tahu mereka perlu bertindak cepat. Mumia itu bukan sekadar artifak. Mereka adalah saluran untuk kuasa yang kuat dan berbahaya yang semakin kuat setiap hari. Dia memanggil mesyuarat tergempar dengan Dr. Nadia Hassan dan seluruh pasukannya untuk merangka rancangan untuk melindungi muzium dan pengunjungnya. Kami tidak boleh menyembunyikan perkara ini lagi, kata Dr. Hassan. Wajahnya terukir kebimbangan. Orang ramai perlu dimaklumkan dan kita perlu menutup pameran itu sehingga kita dapat menetralkan ancaman itu. Jonathan mengangguk. Setuju. Kita perlu membendung mumia dan melakukan penyiasatan yang lebih teliti. Ini di luar pemahaman awal kita tentang sumpahan itu. Ia sedang berkembang dan kami perlu menyesuaikan pendekatan kami. Pasukan memutuskan untuk menutup pameran dan meningkatkan langkah keselamatan. Mereka membawa pakar dalam sumpahan kuno dan fenomena gaib dengan harapan dapat mencari penyelesaian. Penutupan muzium itu diumumkan dan orang ramai digesa untuk menjauhkan diri sehingga diberitahu kelak. Walaupun langkah berjaga-jaga yang dipertingkatkan, kuasa gelap mumia itu terus mendatangkan malapetaka. Pada suatu petang, sekumpulan remaja yang ingin tahu menyelinap masuk ke dalam muzium, berharap dapat menangkap rakaman hantu itu untuk akaun media sosial mereka. Berbekalkan lampu slow dan kamera, mereka menuju ke pameran yang tertutup. Gelak tawa mereka bergema di ruang kosong. Semasa mereka menghampiri kes mumia, suhu menurun dan lampu slow mereka berkelip-kelip. Tidak berputus asa, mereka mula membuat penggambaran, berbisik teruja tentang potensi untuk menjadi terkenal. Tiba-tiba, udara menjadi tebal dengan rasa takut yang ketara. Kotak kaca berkabus dan cahaya hantu yang sama mula terpancar dari mumia. Remaja-remaja itu merasakan rasa takut yang amat sangat, tetapi mereka tidak boleh mengalihkan pandangan. Mumia puteri yang lebih tua mula bergerak. Balutan lininnya berdesir seolah-olah angin telah melalui kes yang dimeteraikan. Salah seorang remaja itu, seorang budak lelaki bernama Sam, melangkah lebih dekat. Kameranya tertumpu pada pemandangan yang menakutkan. Tanpa amaran, mata Mami terbuka, bersinar dengan cahaya yang tidak wajar. Kaca itu pecah dan tiupan angin yang kuat menjatuhkan Sam ke tanah. Remaja-remaja yang lain menjerit dan berlari, tetapi pintu pameran itu tertutup rapat, memerangkap mereka di dalam. Sam cuba merangkak pergi, tetapi tangan mumia itu mencapai, jari-jari rangkanya melilit pergelangan kakinya. Dia merasakan selsema yang sangat kuat sehingga membakar, dan jeritannya bergema di seluruh dewan. Remaja-remaja lain memerhati dengan ngeri apabila tubuh Sam mengejang. Daya hidupnya semakin berkurangan di hadapan mata mereka. Apabila pasukan keselamatan akhirnya memecah masuk, mereka menemui mayat Sam yang tidak bernyawa dan remaja lain berhimpit di sudut, trauma dan menangis terisak-isak. Kaki tangan muzium tahu mereka sedang berhadapan dengan sesuatu yang jauh di luar kawalan mereka. Dr. Rivers dan pasukannya menggandakan usaha mereka, berunding dengan setiap pakar yang ada dan meneroka setiap jalan yang mungkin. Mereka tahu bahawa kuasa gelap mumia semakin kuat dan masa semakin suntuk. Pada suatu malam, ketika mereka meneliti teks kuno dan berunding dengan penasihat rohani, mereka menerima kunjungan tetamu yang tidak dijangka. Seorang lelaki tua, berpakaian jubah tradisional Mesir, memperkenalkan dirinya sebagai Syekh Abdul Rahman, seorang penyembuh rohani yang terkenal dan ahli kutukan kuno. Saya telah mendengar tentang nasib kamu, kata Syekh Abdul, suaranya tenang dan mantap. Roh-roh yang kamu hadapi bukan semata-mata dikutuk, mereka diikat oleh sihir yang kuat dan kuno. Untuk mematahkan kutukan ini, anda mesti memahami asal-usulnya dan melakukan ritual yang sangat penting. Dr. Rivers mendengar dengan tekun semasa Syekh Abdul menerangkan sejarah dan sifat laknat itu. Mumia bukan sahaja menjadi mangsa mantira pelindung, mereka adalah penjaga, ditugaskan untuk mempertahankan tempat peristirahatan mereka
dan menuntut dendam kepada mereka yang mengganggunya. Untuk menenangkan semangat ini, anda mesti menunjukkan rasa hormat dan penghormatan kepada mereka, Syekh Abdul menyambung. Kamu mesti menyatukan semula mereka dengan keluarga mereka dan melakukan ritual untuk melepaskan jiwa mereka daripada ikatan duniawi mereka. Hanya selepas itu kuasa gelap akan dipadamkan dan hantu akan berhenti. Dengan bimbingan Syekh Abdul, pasukan itu bersiap sedia untuk upacara tersebut. Mereka mengumpulkan bahan-bahan yang diperlukan dan mempelajari mantira, mengetahui bahawa ini adalah harapan terakhir mereka. Muzium itu tetap ditutup dan orang ramai menunggu dengan cemas untuk berita. Pada malam upacara itu, pasukan berkumpul di Dewan Pameran, hati mereka sarat dengan jangkaan. Syekh Abdul memimpin mereka melalui persiapan. Kehadirannya memberi pengaruh yang menenangkan di tengah-tengah ketegangan. Ketika tengah malam menghampiri, mereka memulakan upacara itu, melaungkan kata-kata kuno dan membuat persembahan kepada roh-roh itu. Udara menjadi tebal dengan tenaga, suhu menurun apabila bekas mumia mula bercahaya. Roh-roh itu menjelma sekali lagi, bentuknya sama-sama dan tidak jelas. Tetapi kali ini, bukannya menyerang, mereka seolah-olah mendengar, tertarik dengan kuasa ritual itu. Pasukan itu meneruskan jampi, suara mereka semakin kuat dan lebih yakin. Satu penghalang cahaya terbentuk di sekeliling mumia, berkilauan dengan tenaga. Roh-roh itu mendekat, mata mereka dipenuhi dengan campuran kemarahan dan kesedihan. Jonathan melangkah ke hadapan sambil memegang sebilah keris upacara bertulisan simbol kuno. Dengan keris ini, kami memutuskan ikatan yang menahan awak, katanya, suaranya mantap. Kami menghormati kamu dan melepaskan kamu dari ikatan duniawi kamu. Pergilah dengan damai dan semoga rohmu mendapat ketenangan. Dengan nyanyian terakhir yang kuat, dia menjunamkan keris ke tanah. Udara meletus dengan cahaya dan tenaga, bayang-bayang menghilang dalam kilat yang cemerlang. Cahaya mumia pudar, hanya meninggalkan kesunyian yang mendamaikan di dalam dewan. Pasukan itu berdiri dalam diam, nafas mereka tercungap-cungap. Mereka telah melakukannya. Kutukan telah dipatahkan, roh menjadi tenang. Semasa mereka pergi, Dewan Pameran, cahaya subuh pertama yang menyinari kaki langit. Mereka tahu mereka telah mencapai sesuatu yang luar biasa. Mereka telah merapatkan jurang antara masa lalu dan masa kini, membawa keamanan kepada roh purba dan memastikan keselamatan pelawat muzium. Perjalanan mereka masih jauh dari tamat, tetapi mereka bersedia untuk menghadapi apa jua cabaran yang mendatang. Bersatu dalam tujuan mereka dan dibimbing oleh kebijaksanaan orang-orang dahulu, mereka akan terus membongkar rahsia masa lalu, menghormati warisan mereka yang telah datang sebelumnya. Bab 5, Muzium Seram, Bahagian 3, Kutukan Merebak. Muzium Mesir Besar telah ditutup kepada orang ramai selama lebih sebulan, tetapi kutukan mumia Tutankhamun tidak menunjukkan tanda-tanda akan reda. Walaupun usaha gigih Dr. Jonathan Rivers dan pasukannya, kuasa jahat itu nampaknya semakin kuat, menyebarkan pengaruhnya melangkaui sempadan muzium dan ke bandar sekitar. Jalan-jalan di Kahira mula bergema dengan bisikan dendam purba, dan kota metropolis yang dahulunya sibuk itu dicengkam oleh ketakutan yang semakin meningkat. Ia bermula dengan perubahan halus. Suhu di sekitar muzium turun dengan ketara, walaupun semasa musim panas Mesir yang terik. Penduduk dilaporkan mendengar bisikan aneh dan menakutkan pada waktu malam. Suara bercakap dalam bahasa yang sudah lama dilupakan. Haiwan peliharaan dan haiwan liar mengelak kawasan itu. Naluri mereka merasakan bahaya yang belum dapat difahami oleh manusia. Pada suatu petang, sekumpulan kecil ahli arkeologi muda tidak sabar-sabar untuk mendedahkan rahsia sumpahan, memutuskan untuk meneroka ke dalam muzium yang tertutup itu. Mereka percaya bahawa jika mereka dapat mendokumentasikan kejadian gaib, mereka mungkin mencari jalan untuk memahami dan akhirnya menghilangkan kutukan itu. Berbekalkan peralatan berteknologi tinggi dan didorong oleh campuran rasa ingin tahu dan keraguan, mereka memasuki muzium melalui pintu perkhidmatan yang tersembunyi. Semasa mereka melalui lorong yang gelap, udara menjadi berat dengan rasa firasat. Lampu sulur mereka berkelip-kelip, memancarkan bayang-bayang yang panjang dan menari pada artifak purba. Semakin dalam mereka meneroka, semakin kuat perasaan diperhatikan.
Salah seorang ahli arkeologi, seorang wanita muda bernama Sarah, mula merasakan kesejukan berais mengalir di tulang belakangnya, seolah-olah jari-jari yang tidak kelihatan menyapu kulitnya. Di dalam Dewan Pameran, di mana mumia anak perempuan Tutankhamun berbaring, udara lebih sejuk. Kumpulan itu menyediakan peralatan mereka, bersiap sedia untuk menangkap sebarang tanda-tanda alam gaib. Semasa mereka bekerja, cahaya lembut dan hantu mula terpancar dari bekas mumia. Ahli arkeologi bertukar pandangan gugup. Keberanian awal mereka memudar dalam menghadapi ketegangan yang ketara. Tiba-tiba, bekas kaca mula bergetar dan raungan yang rendah dan memilukan memenuhi udara. Ahli arkeologi terkaku, mata mereka terbeliak ketakutan. Balutan linen mumia mula terurai dan bentuk hantu puteri muda muncul. Mata mereka bersinar dengan cahaya yang tidak wajar. Roh-roh itu melayang ke arah penceroboh. Ekspresi mereka bercampur sedih dan marah. Jeritan Sarah bergema di seluruh dewan apabila roh-roh itu menghulurkan tangan. Tangan mereka melalui tubuhnya. Dia merasakan sentakan kesakitan yang luar biasa, seolah-olah jiwanya sedang dirobek-robek. Yang lain cuba menariknya, tetapi cengkaman arwah terlalu kuat. Dengan tangisan terakhir yang terdesak, Sarah rebah ke lantai, tidak bermaya. Panik berlaku apabila ahli arkeologi yang tinggal melarikan diri dari muzium. Peralatan mereka ditinggalkan dengan tergesa-gesa. Mereka menyerbu jalan-jalan, terengah-engah dan ketakutan, menyebarkan berita tentang apa yang mereka saksikan. Ketakutan bandar itu bertukar menjadi histeria langsung apabila berita kematian Sarah dan kutukan yang semakin meningkat merebak seperti api. Beberapa hari berikutnya ditandai dengan beberapa siri peristiwa yang semakin pelik dan maut. Di sebuah bangunan pangsapuri berdekatan, seorang wanita tua bernama Fatimah terjaga pada tengah malam dengan bunyi tapak kaki yang berpusing di ruang tamunya. Memikirkan itu adalah pencuri, dia mengambil lampu suluh dan berhati-hati menuju ke arah bunyi itu. Semasa dia masuk ke dalam bilik itu, dia bertemu dengan satu sosok hantu. Matanya bersinar dengan cahaya yang sama seperti mumia. Jeritan Fatimah terputus apabila figura itu menerjangnya. Sentuhan beraisnya membekukan dirinya di tempatnya. Jiran-jirannya menemuinya keesokan paginya, badannya sejuk dan tidak bermaya, mukanya beku dalam topeng ketakutan. Insiden serupa berlaku di seluruh bandar, setiap satu lebih menakutkan daripada yang lalu. Orang ramai melaporkan melihat roh orang Mesir purba berkeliaran di jalanan. Ratapan pilu mereka memenuhi udara malam. Dr. Jonathan Rivers dan pasukannya berada di hujung akal mereka. Mereka telah mencuba segala-galanya untuk menahan kutukan itu, tetapi jelas bahawa mereka sedang berhadapan dengan kuasa di luar pemahaman mereka. Keputusasaan mendorong mereka untuk mendapatkan bantuan daripada sumber yang tidak mungkin. Medium psikik terkenal bernama Laila Hassan, yang terkenal dengan kebolehannya berkomunikasi dengan dunia roh. Laila tiba di muzium dengan suasana yakin yang tenang. Kehadirannya menjadi pelita harapan di tengah-tengah kekacauan. Dia mengadakan sidang di Dewan Pameran dengan harapan dapat menghubungi roh-roh itu dan memahami motif mereka. Semasa dia memasuki khayal, suhu di dalam bilik menjunam dan bentuk hantu mumia muncul sekali lagi. Melalui Laila, roh-roh itu bercakap tentang penderitaan mereka dan keinginan mereka untuk kedamaian. Mereka mendedahkan bahawa keresahan mereka berpunca daripada gangguan tempat berehat dan perpisahan daripada keluarga. Kutukan itu adalah tindakan pelindungan yang terdesak, tetapi ia telah mengambil nyawanya sendiri, didorong oleh kesedihan dan kemarahan yang berlarutan para puteri purba. Memahami nasib mereka, Laila menyampaikan hasrat pasukan untuk menyatukan semula mumia dan menghormati legasi mereka. Arwah kelihatan tenang, cahaya mereka malap sedikit. Ia adalah kemenangan kecil, tetapi ia memberikan Jonathan dan pasukannya semangat yang diperbaharui. Mereka mula bekerja serta-merta, bersiap sedia untuk memindahkan mumia ke kubur yang baru dibina dan disucikan yang direka untuk menghormati Tutankhamun dan keluarganya. Proses itu penuh dengan bahaya kerana pengaruh kutukan masih berlarutan, tetapi pasukan itu bertahan, didorong oleh pengetahuan bahawa ini adalah satu-satunya peluang mereka untuk menamatkan mimpi ngeri itu. Semasa mumia dibawa dengan berhati-hati ke tempat berehat baru mereka, bandar itu menahan nafas. Jalanan sunyi senyap, kesibukan yang biasa digantikan dengan kesunyian yang mencemaskan.
Akhirnya, mumia telah dikebumikan di kubur baru mereka dan upacara yang kuat dilakukan untuk menutup kutukan dan membawa kedamaian kepada roh yang gelisah. Pada hari-hari berikutnya, suhu kembali normal dan bisikan yang menakutkan hilang. Arwah anak-anak perempuan Tutankhamun akhirnya tenang. Kisah tragis mereka merupakan peringatan yang menyentuh tentang kuasa cinta dan akibat dari mengganggu masa lalu. Muzium Grand Egyptian dibuka semula dengan rasa hormat yang diperbaharui untuk artifak purba yang disimpannya. Pengunjung disambut dengan plak yang menceritakan kisah mumia dan sumpahan, bukti warisan Tutankhamun dan keluarganya yang kekal. Bandar Kahira perlahan-lahan kembali normal, tetapi ingatan tentang pertemuan maut dan kutukan yang merebak akan terpahat dalam fikiran penduduknya selama bertahun-tahun yang akan datang. Dr. Jonathan Rivers dan pasukannya meneruskan kerja mereka, kini dengan lebih menghormati semangat purba yang mereka pelajari. Mereka tahu bahawa masa lalu menyimpan banyak rahsia, dan garis antara sejarah dan alam gaib selalunya lebih tipis daripada yang pernah mereka bayangkan. Bab 6. Melarikan diri dan konfrontasi terakhir. Bahagian 1. Langkah terdesak. Matahari terbenam di bawah ufuk, menjadikan Muzium Mesir besar dalam bayang-bayang ketika Dr. Jonathan Rivers dan pasukannya berkumpul di pusat arahan sementara yang telah mereka sediakan di pejabat kurator. Minggu-minggu yang lalu adalah ujian yang menyedihkan, dipenuhi dengan hantu yang tidak putus-putus, fenomena yang tidak dapat dijelaskan, dan ancaman laknat yang menjulang yang telah menyebarkan suluh gelapnya ke seluruh bandar. Ketika malam semakin larut, kesunyian menyelubungi bilik itu, hanya dipecahkan oleh denggungan peralatan mereka sekali sekala. Jonathan mengusap rambutnya yang kusut, wajahnya terukir keletihan dan keazaman. Kami perlukan pendekatan baharu, katanya, suaranya serak kerana kurang tidur. Semua yang kami cuba setakat ini hanya menimbulkan kemarahan semangat. Laila Hassan, perantara psikik yang telah memainkan peranan penting dalam berkomunikasi dengan roh purba, mengangguk dengan sungguh-sungguh. Roh keluarga Tutankhamun diikat oleh sihir yang kuat. Untuk mematahkan kutukan, kita perlu memahami asal-usulnya dan mencari jalan untuk membalikannya. Profesor Mahmud, pakar Mesir kanan muzium itu, menyelungkar timbunan teks dan scroll purba yang mereka teliti selama beberapa hari. Mesti ada sesuatu yang kita hilang, gumamnya. Sesetengah petunjuk, beberapa ritual yang boleh menenangkan semangat dan menamatkan mimpi ngeri ini. Ketika pasukan itu mendalami penyelidikan mereka, Laila menutup matanya dan mula bermeditasi, berharap mendapat bimbingan daripada dunia roh. Udara di dalam bilik menjadi semakin sejuk, dan bisikan samar mengisi kesunyian. Mata Laila terbuka, pandangannya tajam dan fokus. Saya telah melihat satu penglihatan, katanya, suaranya diwarnai dengan segera. Kutukan hanya boleh dipatahkan dengan menyatukan semula mumia keluarga Tutankhamun dan melakukan ritual suci yang hilang ditelan zaman. Tetapi untuk berbuat demikian, kita mesti mendapatkan semula artifak purba yang dikenali sebagai Anf Ma'ed, yang memegang kunci kepada membalikkan sumpahan itu. Dahi Jonathan berkerut tanda konsentrasi. Anf Ma'ed, saya telah membaca tentangnya. Ia dikatakan sebagai azimat yang kuat yang merangkumi keseimbangan dan keadilan, tetapi ia telah hilang selama berabad-abad. Profesor Mahmud mencundungkan badan ke hadapan, matanya bersinar-sinar kerana teruja. Terdapat rujukan kepada Anf dalam arkib lama. Menurut legenda, ia disembunyikan di dalam bilik rahsia, di dalam lembah raja-raja, tempat yang hanya diketahui oleh imam yang paling dipercayai pada masa itu. Bertekad untuk menamatkan kutukan sekali dan untuk semua, pasukan itu dengan cepat merumuskan rancangan. Mereka akan pergi ke lembah raja-raja dan mencari ruang tersembunyi, dipandu oleh teks kuno dan kebolehan psikik Laila. Perjalanan itu akan berbahaya, tetapi itu adalah satu-satunya harapan mereka. Keesokan paginya, Jonathan, Laila, Profesor Mahmud dan sekumpulan ahli arkeologi dan anggota keselamatan terpilih berangkat ke lembah raja-raja. Landskap padang pasir terbentang di hadapan mereka, peringatan yang jelas tentang peredaran masa dan warisan abadi Mesir kuno. Ketika mereka menghampiri lembah, pasukan itu dapat merasakan beban sejarah menekan mereka dan rasa firasat menetap di hati mereka.
Menggunakan teks kuno sebagai panduan, pasukan itu menavigasi laluan labirin dan ruang tersembunyi di lembah. Jam bertukar menjadi hari ketika mereka mencari petunjuk dengan teliti. Keazaman mereka tidak berbelah bahagi walaupun menghadapi cabaran yang semakin meningkat. Panas yang menindas, rupa bumi yang berbahaya, dan rasa diperhatikan yang sentiasa ada. Tetapi mereka meneruskannya, didorong oleh kesegeraan misi mereka. Pada hari ketiga, deria psikik Laila membawa mereka ke kawasan terpencil di lembah, di mana mereka menemui pintu masuk tersembunyi yang dikaburkan oleh pasir dan batu berabad-abad. Semasa mereka membersihkan pintu masuk, rasa penantian memenuhi udara. Inilah dia ruang tersembunyi yang memegang kunci untuk memecahkan sumpahan itu. Bilik itu gelap dan apak, dipenuhi dengan sisa-sisa ritual kuno dan gema doa yang telah lama dilupakan. Di tengah-tengah bilik itu berdiri sebuah alas batu, di atasnya diletakkan Anf Ma'ed. Jimat itu berkilauan dengan cahaya dunia lain, ukiran dan simbolnya yang rumit memancarkan kuasa dan kebijaksanaan kuno. Ketika Jonathan dengan berhati-hati mengangkat Anf dari tempat rehatnya, bunyi gemuruh rendah bergema di dalam bilik itu. Dinding kelihatan berdenyut dengan tenaga, dan udara menjadi tebal dengan kehadiran kuasa yang tidak kelihatan. Pasukan itu tahu mereka mempunyai sedikit masa untuk terluang. Mereka segera kembali ke permukaan. Anf Ma'ed selamat dalam simpanan mereka. Kembali ke Muzium Besar Mesir, pasukan bersiap untuk upacara terakhir. Mereka mengumpulkan mumia keluarga Tutankhamun, meletakkan mereka dalam bulatan suci di Dewan Pameran. Laila, dengan Anf Ma'ed di tangan, berdiri di tengah, bersedia untuk melakukan ritual yang akan menamatkan kutukan. Semasa upacara bermula, bilik itu menjadi sejuk, dan bentuk hantu roh purba muncul sekali lagi. Mata mereka bersinar dengan campuran harapan dan kesedihan, melihat Laila membaca mantra kuno dan memohon kuasaan. Udara berderak dengan tenaga, dan mumia mula bersinar dengan cahaya halus. Jonathan dan yang lain memerhati dengan kagum apabila roh keluarga Tutankhamun ditarik ke arah Anf. Bentuk mereka bergabung menjadi satu pancaran cahaya yang bercahaya. Berat kutukan yang menindas terangkat, digantikan dengan rasa aman dan tenteram. Ritual itu mencapai kemuncaknya, dan dengan semburan cahaya terakhir, roh-roh itu hilang. Perjalanan panjang mereka akhirnya berakhir. Mumia berbaring tenang, jiwa mereka dibebaskan dari ikatan sumpahan. Anf Ma'ed, tujuannya tercapai, malap dan kembali ke keadaan asalnya. Pasukan itu menarik nafas lega secara kolektif. Pengalaman pahit mereka akhirnya berakhir. Mereka telah menghadapi kengerian yang tidak dapat dibayangkan dan mendedahkan rahsia purba. Tetapi mereka telah berjaya pada akhirnya. Kutukan Tutankhamun telah dipatahkan dan roh keluarganya menjadi tenteram. Ketika mereka keluar dari Dewan Pameran, cahaya subuh pertama menyinari kaki langit. Mereka tahu mereka telah mencapai sesuatu yang luar biasa. Mereka telah merapatkan jurang antara masa lalu dan masa kini, membawa keamanan kepada roh purba dan memastikan keselamatan pelawat muzium. Perjalanan mereka masih jauh dari tamat, tetapi mereka bersedia untuk menghadapi apa jua cabaran yang mendatang. Bersatu dalam tujuan mereka dan dibimbing oleh kebijaksanaan orang-orang dahulu, mereka akan terus membongkar rahsia masa lalu, menghormati warisan mereka yang telah datang sebelumnya. Bab 6, melarikan diri dan konfrontasi terakhir. Bahagian 2, menghadapi mumia. Muzium Grand Egyptian tidak pernah kelihatan lebih firasat. Bayang-bayang menari di bawah cahaya bulan, memberikan ilusi pergerakan di mana tidak ada, dan udara tebal dengan rasa takut yang hampir dapat dirasai. Dr. Jonathan Rivers, Laila Hassan, Profesor Mahmud, dan seluruh pasukan mereka berdiri di pintu masuk ke Dewan Pameran. Nafas mereka cetik, saraf mereka tegang. Di dalam, mumia keluarga Tutankhamun dibentangkan dengan keanggunan mengerikan. Pembalut kuno mereka masih mengekalkan bentuk orang mati. Mumia ini adalah sumber kutukan, dan pasukan itu telah didorong ke tepi kegilaan oleh hantu yang melanda mereka. Kini, tiba masanya untuk berhadapan langsung dengan sumber keganasan mereka. Adakah kita bersedia? Tanya Jonathan, suaranya mantap tetapi perlahan. Dia memandang sekilas pada setiap ahli pasukan, mencari tanda-tanda teragak-agak. Tidak ada yang menunjukkan ketakutan luaran, tetapi ketegangan di mata mereka tidak dapat disangkal. Laila menggenggam erat Anf Ma'ed, buku jarinya putih.
Ini satu-satunya peluang kami, katanya. Roh-roh terikat dengan jasad ini. Kita mesti melakukan ritual untuk menyatukan semula jiwa mereka dan menamatkan kutukan. Pasukan itu bergerak ke hadapan sebagai satu. Tapak kaki mereka bergema di dewan gua. Mereka menyusun diri mereka dalam bulatan mengelilingi mumia. Setiap orang mengambil kedudukan mereka dengan kesungguhan yang sesuai dengan grafiti keadaan. Laila berdiri di tengah, Anf Maid mengangkat tinggi. Mulakan mantira, Profesor Mahmud mengarahkan. Suaranya hampir tidak lebih daripada bisikan. Laila menutup matanya dan mula berzikir dalam bahasa yang sangat kuno sehingga kata-katanya seolah-olah bergema dengan batu-batu muzium itu. Semasa dia bercakap, udara di sekeliling mereka menjadi lebih sejuk dan dengung rendah memenuhi ruang, seolah-olah fabrik realiti sedang diubah oleh kuasa kata-katanya. Mumia mula kacau. Pada mulanya, ia hanya pergerakan kecil, kedutan jari, pergeseran anggota badan. Tetapi kemudian, satu demi satu, mereka mula bangkit. Mata mereka bersinar dengan cahaya luar biasa. Pasukan itu menyaksikan dengan terpesona ngeri ketika mumia itu berdiri. Badan mereka dianimasikan oleh kuasa purba dan jahat. Teruskan berzikir. Desak Jonathan, suaranya bergetar dengan usaha untuk bertenang. Suara Laila semakin kuat, semakin mendesak, sambil memegang Anf Maid tinggi di atas kepalanya. Artifak itu bersinar dengan cahaya yang terang, memancarkan bayang-bayang panjang di seluruh bilik. Mumia itu berundur, pergerakan mereka semakin tidak menentu dan gelabah. Udara dipenuhi dengan hiruk pikuk ratapan yang tidak wajar. Suara roh purba yang menangis dalam kesedihan dan kemarahan. Suhu terus menurun dan pasukan dapat melihat nafas mereka berkabus di udara. Tiba-tiba, salah seorang mumia itu menerpa ke arah Laila. Tangannya yang reput menghulurkan tangan untuk menggenggamnya. Jonathan melompat ke hadapan, mengacukan obor sementara yang telah disediakannya tadi. Dia menghayunkannya ke arah mumia. Api menyebabkan ia berundur dan berundur. Kita harus menahan mereka. Dia menjerit. Laila perlukan lebih masa. Pasukan itu membentuk bulatan pertahanan mengelilingi Laila, menggunakan apa sahaja alat yang mereka ada untuk menangkis mumia yang sedang marah. Profesor Mahmud memegang tongkat purba. Hieroglifnya bercahaya sama-sama seolah-olah bertindak balas terhadap ancaman itu. Ahli pasukan lain menggunakan obor, penyuduk dan juga serpihan artifak yang pecah untuk mengelakkan mumia. Nyanyian Laila semakin kuat, suaranya menjadi pelita yang kuat di tengah-tengah huru-hara. Anf Maid berdenyut dengan tenaga, cahayanya semakin terang setiap saat. Mumia itu meraung kesakitan. Bentuk mereka berkelip-kelip apabila kuasa ritual mula berkuat kuasa. Salah seorang mumia, lebih besar dan lebih hebat daripada yang lain, menembusi barisan pertahanan. Ia mencapai Jonathan dengan kelajuan yang menafikan penampilan kunonya. Jonathan mengelak, mengayunkan obornya dengan sekuat tenaga. Api itu menyambar balutan mumia dan ia membara, menggeliat kesakitan sebelum runtuh menjadi timbunan yang membara. Kita hampir sampai. Laila menangis, suaranya dipenuhi dengan campuran terdesak dan harapan. Sikit lagi. Mumia itu tidak henti-henti. Serangan mereka menjadi lebih heboh apabila upacara itu menghampiri kemuncaknya. Pasukan itu bertarung dengan gagah berani, tetapi ketegangan mula kelihatan. Luka dan lebam merosakkan kulit mereka dan pergerakan mereka perlahan kerana keletihan. Akhirnya, dengan laungan kemenangan terakhir, Laila menyempurnakan mantira itu. Anf Maid menyala dengan cahaya yang menyilaukan dan gelombang kejutan tenaga meletus daripadanya, menyapu seluruh dewan. Mumia itu tercampak ke belakang, badan mereka rebah menjadi timbunan tidak bernyawa apabila cahaya menyinari mereka. Lolongan itu berhenti, digantikan dengan kesunyian yang mendalam. Berat sumpahan yang menindas terangkat dan udara menjadi lebih hangat. Pasukan itu berdiri dalam kesunyian terpegun, nafas mereka tercungap-cungap. Sudah selesai, bisik Laila sambil menurunkan Anf Maid. Dia bergoyang di atas kakinya dan Jonathan bergegas untuk menyokongnya. Anda berjaya, katanya, suaranya penuh dengan rasa kagum dan lega. Kau patahkan sumpahan. Laila mengangguk lemah, kekuatannya hampir habis. Roh-roh kini tenang. Mereka akhirnya boleh berehat. Pasukan itu berkumpul, wajah mereka terukir dengan campuran lega dan tidak percaya. Mereka telah menghadapi perkara yang tidak dapat dibayangkan dan muncul sebagai pemenang.
Mumia itu berbaring, ancaman mereka akhirnya terpadam. Ketika cahaya subuh pertama mula menyaring melalui tingkap Dewan Pameran, pasukan itu keluar. Langkah mereka berat kerana keletihan, tetapi hati mereka cerah dengan pengetahuan bahawa mereka telah berjaya. Kutukan Tutankhamun telah dipatahkan dan roh keluarganya bebas. Jonathan memandang semula muzium itu. Fasadnya kini bermandikan cahaya hangat matahari terbit. Ia adalah hari baru, permulaan baru, dan warisan Firaun Purba akan terus memberi inspirasi dan kagum, tetapi tidak lagi menghantui. Pengalaman pahit itu telah menjalin ikatan antara mereka, ikatan ketakutan dan kejayaan yang dikongsi bersama. Mereka telah menghadapi kegelapan masa lalu dan muncul ke dalam cahaya. Semangat mereka tidak terputus. Bersama-sama, mereka akan terus meneroka misteri sejarah dengan penghormatan baru terhadap kuasa dan bahaya dunia purba. Bab 6, melarikan diri dan konfrontasi terakhir. Bahagian 3, pengorbanan dan kemenangan. Muzium Grand Egyptian, walaupun kini sunyi, kelihatan menahan nafas menanti saat-saat akhir perjuangan. Pasukan itu, yang dipukul dan letih, berdiri di tengah-tengah mumia yang terkorban. Badan dan minda mereka menolak kehad mereka. Pertempuran telah lama dan sukar. Dan walaupun mereka telah berjaya menundukkan mumia terkutuk buat sementara waktu, tenaga jahat sumpahan itu masih berlarutan, mengancam untuk membangkitkan semula kengerian yang baru mereka hadapi. Dr. Jonathan Rivers, Laila Hassan, Profesor Mahmud, dan yang lain berkumpul di sekitar pameran pusat di mana mumia keluarga Tutankhamun berbaring. Udaranya tebal dengan rasa muktamad yang akan datang. Anfmaid masih bersinar sama-sama di tangan Laila. Tetapi kuasanya semakin berkurangan dan mereka semua tahu bahawa penyelesaian yang lebih kekal diperlukan untuk memastikan kutukan itu benar-benar dipatahkan. Kita perlu menutup sumpahan itu untuk selama-lamanya, kata Jonathan, suaranya tegas walaupun keletihan terukir pada wajahnya. Ritual sahaja tidak akan mencukupi. Kita perlu memastikan roh-roh mendapat kedamaian abadi. Profesor Mahmud mengangguk setuju, mukanya pucat tetapi tegas. Terdapat teks kuno yang bercakap tentang pengorbanan terakhir yang mengikat roh ke akhirat dan menghalang mereka daripada kembali. Ia berbahaya, tetapi ia mungkin satu-satunya harapan kita. Laila mendongak, matanya mencerminkan campuran tekad dan ketakutan. Apa maksudnya? Dia bertanya senyap. Teks itu bercakap tentang kehidupan yang rela diberikan untuk merapatkan jurang antara yang hidup dan yang mati. Jelas Mahmud. Satu pengorbanan yang menyalurkan tenaga orang yang masih hidup untuk membimbing arwah ke rehat mereka. Kesunyian yang mendalam menyelubungi kumpulan itu apabila kata-katanya semakin berat. Mereka telah pergi sejauh ini, berjuang begitu keras, dan kini salah seorang daripada mereka perlu melakukan pengorbanan muktamad untuk memastikan kemenangan mereka. Saya akan lakukannya, kata Laila, suaranya mantap walaupun menggeletar di tangannya. Saya telah disambungkan dengan sumpahan ini sejak awal. Patutlah saya melihatnya hingga akhir. Tidak, kata Jonathan dengan tegas, melangkah ke hadapan. Sepatutnya saya ketua pasukan ini. Ini tanggungjawab saya. Jonathan, kata Laila lembut, Anda mempunyai begitu banyak untuk hidup. Anda mempunyai keluarga yang menunggu Anda di rumah. Biarkan saya melakukan ini. Saya telah mendedikasikan hidup saya untuk mempelajari teks kuno ini. Saya tahu risikonya dan saya sudah bersedia untuk menghadapi mereka. Pasukan itu memandang, wajah mereka terukir dengan campuran kesedihan dan kekaguman terhadap keberanian Laila. Jonathan bergelut dengan keputusan itu, hatinya terasa berat memikirkan kehilangan rakan sekeja dan rakan yang dihargai. Adakah Anda pasti? Dia bertanya akhirnya, suaranya hampir tidak melebihi bisikan. Laila mengangguk, senyuman kecil dan sedih di bibirnya. Ya, ini pilihan saya. Ini cara saya boleh buat perubahan. Profesor Mahmud melangkah ke hadapan, matanya berkilauan dengan air mata yang tidak tumpah. Terima kasih, Laila. Pengorbanan awak tidak akan sia-sia. Kami akan pastikan sumpahan itu dicabut dan arwah mendapat ketenangan. Dengan nafas yang dalam, Laila meletakkan dirinya di tengah-tengah pameran. Anfmaid memegang teguh dalam genggamannya. Selebihnya pasukan membentuk bulatan di sekelilingnya. Tangan mereka bergabung dalam solidariti. Profesor Mahmud mula melaungkan, suaranya bergema dengan kuasa kuno kata-kata itu.
Laila memejamkan matanya dan fokus pada tenaga An, merasakan kehangatannya menjalar ke seluruh tubuhnya. Dia mula melaungkan juga, suaranya sebati dengan Mahmud dalam simfoni harmoni yang memenuhi dewan. Semasa upacara itu berlangsung, cahaya lembut dan halus menyelubungi Laila, semakin cerah setiap saat. Udara berderak dengan tenaga dan bilik itu kelihatan berkilauan apabila sempadan antara yang hidup dan yang mati mula kabur. Suara Laila semakin kuat, lebih yakin, sambil mencurahkan tenaga hidupnya ke dalam An. Mumia mula kacau sekali lagi, tetapi kali ini, pergerakan mereka tidak ganas. Sebaliknya, mereka seolah-olah ditarik ke arah cahaya. Bentuk mereka larut menjadi zarah berkilauan yang berputar di sekeliling Laila. Tenaga di dalam bilik itu bertambah kuat dan pasukan dapat merasakan kuasa sumpahan ditarik ke dalam An. Tubuh Laila mula bersinar dengan cahaya dunia lain. Bentuknya menjadi lut sinar apabila tenaga memakannya. Dengan nyanyian terakhir yang kuat, Laila melepaskan tenaga An, menghantar gelombang kejutan melalui dewan. Bentuk mumia hancur sepenuhnya, semangat mereka terlepas dari genggaman sumpahan. Cahaya yang menyelubungi Laila menjadi terang menyilaukan, dan dengan letusan terakhir yang berseri-seri, ia hilang, meninggalkan kesunyian yang menakutkan di belakangnya. Pasukan itu berdiri dalam kesunyian terpegun, hati mereka berat dengan kehilangan rakan dan rakan sekejar mereka. Berat kutukan yang menindas telah terangkat, digantikan dengan rasa aman yang mendalam. Udara hangat dan sunyi, muzium kembali tenang seperti biasa. Jonathan melangkah ke hadapan, matanya tertancap pada tempat di mana Laila berdiri. Dia melakukannya, bisiknya, suaranya dipenuhi dengan campuran kagum dan kesedihan. Dia menyelamatkan kita semua. Profesor Mahmud meletakkan tangan di bahu Jonathan, ekspresinya muram. Pengorbanannya akan dikenang. Dia telah memastikan bahawa roh keluarga Tutankhamun akan mendapat kedamaian abadi. Pasukan itu perlahan-lahan keluar dari Dewan Pameran. Langkah mereka berat kerana keletihan dan kesedihan. Ketika mereka keluar dari muzium, cahaya subuh pertama mula menyinari ufuk, memancarkan cahaya hangat di atas batu purba. Jonathan melihat kembali ke muzium, hatinya dipenuhi dengan campuran kesedihan dan kesyukuran. Pengorbanan Laila tidak sia-sia. Kutukan telah dipatahkan dan roh-roh itu bebas. Mereka telah menang tetapi dengan kos yang besar. Pasukan itu berkumpul di luar, matahari terbit memancarkan bayang-bayang panjang di belakang mereka. Mereka telah menghadapi kengerian yang tidak dapat dibayangkan dan muncul sebagai pemenang. Ikatan mereka terjalin dalam bekas pengalaman pahit bersama mereka. Mereka akan membawa kenangan pengorbanan Laila bersama mereka, peringatan tentang kekuatan keberanian dan tidak mementingkan diri sendiri. Semasa mereka berdiri di bawah cahaya fajar, Jonathan tahu bahawa kerja mereka masih jauh dari selesai. Masih terdapat misteri untuk dibongkar, sejarah untuk diterokai, dan kutukan purba untuk dihormati. Tetapi buat masa ini, mereka telah memperoleh ketenangan seketika untuk mengingati rakan yang telah hilang dan kemenangan yang telah mereka capai. Bersama-sama, mereka akan terus menghormati warisan masa lalu, meneruskan pelajaran yang telah mereka pelajari. Dan mereka tidak akan melupakan pengorbanan yang telah menjadikan kejayaan mereka mungkin. Bab 7 Resolusi dan Selepas, Bahagian 1, Reuni dan Keamanan. Matahari pagi bersinar terang di atas Kahirah, memberikan rona keemasan di atas bandar yang sibuk. Muzium Grand Egyptian berdiri sebagai monumen kepada sejarah negara yang kaya. Tetapi hari ini, ia juga merupakan bukti keberanian dan pengorbanan mereka yang telah menghadapi kutukan purba yang telah melandanya. Udara dipenuhi dengan rasa tenang dan muktamad ketika pasukan ahli arkeologi dan penyelidik berkumpul untuk tindakan terakhir perjalanan mereka. Dr. Jonathan Rivers, yang kini menanggung berat kemenangan dan kekalahan mereka, memimpin jalan melalui Dewan Besar Muzium. Pameran yang didedikasikan untuk Tutankhamun dan keluarganya telah dipulihkan dengan teliti. Dengan setiap artifak diletakkan dengan teliti untuk menghormati warisan Firaun. Mumia Tutankhamun, Ankhesenamun dan dua anak mereka berbaring di sarkofagus masing-masing, akhirnya berehat. Ketika Jonathan menghampiri pameran itu, dia berhenti sejenak, mengambil masa untuk merenung perjalanan yang telah membawa mereka ke sini. Pertempuran melawan laknat itu amat mengerikan, dipenuhi dengan detik-detik ketakutan dan keputusasaan.
Tetapi pada akhirnya, mereka telah menang dan roh keluarga purba itu kini aman. Profesor Mahmud menyertai Jonathan. Ekspresinya menunjukkan renungan yang tenang. Sudah selesai, katanya lembut. Kutukan telah diangkat dan roh-roh telah berehat. Jonathan mengangguk, pandangannya tertumpu pada wajah mumia yang tenang. Terima kasih kepada Laila, balasnya, suaranya diwarnai kesedihan. Dia membuat pengorbanan muktamad untuk memastikan keamanan ini. Ingatan saat-saat akhir Laila masih membebankan pasukan. Keberanian dan sikap tidak mementingkan dirinya telah menjadi kunci untuk mematahkan sumpahan, dan kehilangannya adalah luka yang akan mengambil masa untuk sembuh. Tetapi ketika mereka berdiri di hadapan jenazah purba, mereka tahu bahawa pengorbanannya tidak sia-sia. Selebihnya pasukan menyertai mereka, membentuk bulatan di sekeliling pameran. Setiap ahli menanggung parut-parut mereka, baik fizikal dan emosi, tetapi mereka bersatu dalam tujuan bersama. Bersama-sama, mereka telah menghadapi kegelapan masa lalu dan muncul sebagai pemenang. Profesor Mahmud mula membaca doa, suaranya mantap dan penuh hormat. Itu adalah doa untuk orang mati, permohonan agar roh mereka mendapat ketenangan di akhirat. Pasukan itu menundukkan kepala, hati mereka dipenuhi dengan campuran kesedihan dan kesyukuran. Ketika solat berakhir, kesunyian yang mendalam menyelubungi bilik itu. Ia adalah kesunyian yang dipenuhi dengan rasa hormat kepada roh purba dan untuk Laila, yang pengorbanannya telah menjadikan detik ini mungkin. Udara kelihatan lebih ringan, seolah-olah suasana itu telah dibersihkan daripada kemungkaran kutukan yang berlarutan. Jonathan melangkah ke hadapan, meletakkan patung kecil Maid yang diukir rumit, Dewi Kebenaran dan Kesimbangan, di kaki sarkofagus Tutankhamun. Ia adalah simbol kesimbangan yang telah mereka pulihkan, penghormatan kepada kebijaksanaan kuno yang telah membimbing mereka. Semoga kamu mendapat ketenangan dunia akhirat, kata Jonathan lembut sambil berucap kepada Firaun dan keluarganya. Warisan anda akan dihormati dan kisah anda akan diingati. Pasukan itu berdiri dalam renungan yang tenang, masing-masing hilang dalam fikiran mereka. Mereka telah bersemuka dengan alam gaib, dengan berat sejarah dan kuasa kutukan purba. Dan melalui semua itu, mereka telah menemui kekuatan tekad mereka sendiri dan ikatan persahabatan mereka yang tidak dapat dipecahkan. Semasa mereka berpaling untuk meninggalkan pameran itu, perasaan tertutup menyelubungi mereka. Muzium ini, yang pernah menjadi tempat menghantui dan keganasan, kini menjadi tempat perlindungan sejarah dan ingatan. Roh-roh keluarga Tutankhamun telah disatukan semula, dan jiwa mereka kini boleh berehat dengan aman. Di luar, bandar Kahirah sibuk dengan kehidupan. Bunyi perdagangan dan perbualan setiap hari berbeza dengan kesunyian muzium. Pasukan itu muncul ke dalam cahaya matahari, berkelip melawan kecerahan. Mereka telah melalui ujian yang tidak dapat dibayangkan oleh segelintir orang, namun, mereka telah keluar dari pihak lain dengan lebih kuat dan lebih bersatu. Profesor Mahmud meletakkan tangan di bahu Jonathan, tanda kemesraan dan saling menghormati. Kami melakukannya, katanya ringkas. Jonathan mengangguk, senyuman kecil bermain di bibirnya. Ya, kami lakukan. Dan sekarang kami meneruskan, menghormati masa lalu dan melindungi wasannya. Semasa mereka melalui bandar, setiap ahli pasukan merasakan rasa pembaharuan. Mereka telah menghadapi kegelapan dan muncul ke dalam terang. Semangat mereka dirangsang oleh kemenangan mereka dan pengetahuan bahawa mereka telah membuat perubahan. Bagi Jonathan, perjalanan itu sangat mendalam. Dia telah bermula sebagai ketua ekspedisi arkeologi, didorong oleh rasa ingin tahu dan keinginan untuk mendedahkan masa lalu. Tetapi dia telah muncul sebagai penjaga sejarah, menyedari keseimbangan yang halus antara penemuan dan penghormatan terhadap dunia purba. Pengorbanan Laila akan sentiasa menjadi sebahagian daripada kisah mereka, peringatan tentang keberanian dan dedikasi yang diperlukan untuk menghadapi perkara yang tidak diketahui. Wasannya akan terus hidup dalam kerja yang mereka sambungkan, dalam cerita yang mereka ceritakan, dan dalam hati mereka yang mengingatinya. Semasa pasukan itu bersurai, masing-masing menuju ke destinasi mereka yang seterusnya, Jonathan merasakan tujuan yang ada dalam dirinya. Masih ada misteri untuk dibongkar, masih ada sejarah untuk diterokai. Tetapi kini, dia tahu bahawa mereka boleh menghadapi apa jua cabaran yang mendatang
berbekalkan pengetahuan bahawa mereka telah pun mengatasi kesukaran yang paling hebat. Muzium Mesir Besar berdiri sebagai mercu tanda sejarah dan warisan, bukti warisan abadi Tutankhamun dan keluarganya. Dan di dalam temboknya, roh-roh masa lalu akhirnya dapat berehat, kisah mereka diceritakan, kutukan mereka dicabut, dan keamanan mereka terjamin. Matahari terbit lebih tinggi di langit, memancarkan cahaya hangatnya ke atas bandar. Dan ketika pasukan itu berjalan menuju masa depan mereka, mereka membawa bersama mereka pelajaran masa lalu, kekuatan perpaduan mereka, dan harapan yang kekal untuk perjalanan yang akan datang. Bab 7, Resolusi dan Selepas, Bahagian 2, Legasi dan Refleksi. Muzium Grand Egyptian penuh dengan semangat tujuan dan tenaga yang diperbaharui. Dewan yang dahulunya dipenuhi dengan rasa takut yang menindas, kini menjadi rancak dengan dengung pelawat, cendekiawan, dan pelajar yang tidak sabar-sabar untuk mengetahui tentang permaidani yang kaya dalam sejarah Mesir. Kutukan yang pernah membayangi muzium itu telah ditarik balik, dan menggantikannya adalah penghormatan yang mendalam terhadap roh kuno dan pengorbanan yang dilakukan untuk menghormati mereka. Dr. Jonathan Rivers berdiri di pintu masuk sayap muzium yang baru didedikasikan, melihat sekumpulan pelajar kagum dengan artifak dari makam Tutankhamun. Pameran itu telah disusun dengan teliti, bukan sahaja untuk mempamerkan kemegahan khazanah, tetapi untuk menceritakan kisah Firaun muda, permaisuri tercinta Ankhesenamun, dan anak-anak mereka. Ia adalah kisah cinta, tragedi, dan warisan berkekalan sebuah keluarga yang ikatannya melangkaui masa dan kematian. Sambil memerhatikan pengunjung, Jonathan tidak dapat mengelak daripada merenung perjalanan yang telah membawa mereka ke saat ini. Pertempuran melawan kutukan purba telah mengerikan, tetapi ia juga telah berubah. Ia telah mengubah cara mereka melihat kerja mereka, menyemainya dengan rasa hormat dan tanggungjawab yang lebih mendalam. Profesor Mahmud menghampiri dengan riak wajah yang termenung. Ia luar biasa, bukan? Melihat muzium yang begitu penuh dengan kehidupan sekali lagi, Jonathan mengangguk. Ia adalah bukti apa yang telah kami capai. Kami bukan sahaja memelihara sejarah, tetapi juga menghormati roh yang menjaganya. Mahmud tersenyum dan memastikan bahawa pengorbanan Laila tidak sia-sia. Ingatan Laila adalah kehadiran yang berterusan, peringatan tentang keberanian dan sikap tidak mementingkan diri yang telah memecahkan sumpahan itu. Wawasannya kekal di muzium, bukan sahaja dalam pameran tetapi di hati mereka yang mengenalinya. Pasukan itu telah menubuhkan beasiswa atas namanya, khusus untuk menyokong ahli arkeologi muda yang berkongsi minat dan dedikasinya. Muzium ini juga telah memulakan beberapa siri program pendidikan yang bertujuan untuk mengajar pengunjung tentang kepentingan menghormati budaya kuno. Bengkel, kuliah dan paparan interaktif telah direka untuk memupuk pemahaman yang lebih mendalam tentang sejarah Mesir yang kaya dan keperluan untuk melindungi wawasannya. Semasa mereka berjalan melalui pameran itu, Jonathan dan Mahmud telah disertai oleh beberapa ahli pasukan mereka. Masing-masing membawa renungan sendiri tentang perjalanan dan pengajaran yang dipelajari. Bagi mereka, muzium itu lebih daripada sekadar tempat kerja. Ia adalah simbol pengalaman bersama mereka dan ikatan yang telah mereka jalinkan melalui kesusahan. Dr. Nadini Chatir, ketua konservator pasukan itu, berhenti seketika sebelum kotak pameran yang mengandungi patung Tutankhamun dan Ankhesenamun. Setiap kali saya melihat ini, saya teringat kisah cinta yang menjadi inti semua itu, katanya. Ia adalah kisah yang bergema merentas zaman. Jonathan mengangguk. Dan satu yang mengingatkan kita mengapa kita melakukan apa yang kita lakukan. Ia bukan hanya tentang membongkar masa lalu, tetapi tentang memelihara kisah manusia yang menghubungkan kita semua. Pasukan itu meneruskan perjalanan mereka melalui pelbagai bahagian pameran. Setiap artifak, daripada pedati berlapis emas kepada perhiasan yang rumit, menceritakan sebahagian daripada cerita itu. Tetapi mumia keluarga diraja kini bersatu semula secara aman, yang paling menarik perhatian. Ekspresi tenang mereka seolah-olah menyampaikan rasa syukur, seolah-olah mengakui usaha untuk menghormati legasi mereka. Profesor Mahmud berhenti sebelum paparan mumia itu, pandangannya terpaku pada wajah kanak-kanak itu.
Dalam satu cara, mereka juga telah menjadi sebahagian daripada cerita kami, katanya. Kehidupan mereka, kematian mereka, dan kutukan yang mengikat mereka, semuanya berkait dengan perjalanan kita sendiri. Jonathan bersetuju. Dan ia adalah kisah yang akan terus diceritakan, memberi inspirasi kepada generasi akan datang untuk menghormati dan melindungi warisan kita bersama. Ketika hari semakin hampir, pasukan berkumpul di halaman muzium untuk satu majlis kecil. Ia adalah masa untuk menghormati pencapaian mereka dan merenung jalan yang akan datang. Jonathan melangkah ke hadapan untuk menangani kumpulan itu. Suaranya membawa beban pengalaman kolektif mereka. Kami telah menghadapi cabaran yang luar biasa dan membuat pengorbanan yang mendalam, dia mula. Tetapi melalui semua itu, kami telah menegakkan prinsip kerja kami untuk mendedahkan kebenaran, untuk menghormati masa lalu, dan untuk melindungi warisan mereka yang datang sebelum kami. Muzium ini berdiri sebagai bukti kepada prinsip-prinsip tersebut dan kepada daya tahan serta dedikasi pasukan kami. Dia memandang sekeliling wajah rakan sekerjanya, masing-masing menggambarkan perjalanan yang telah mereka kongsi. Kami telah belajar bahawa sejarah bukan hanya tentang artifak dan tarikh. Ia mengenai cerita, orang dan hubungan yang mengikat kita. Semasa kita bergerak ke hadapan, mari kita bawa pelajaran itu bersama kita, memastikan kerja kita terus menghormati dan menghormati permaidani yang kaya dalam sejarah manusia. Majlis diakhiri dengan senyap seketika, penghormatan kepada Leila dan semua yang telah menyumbang dalam perjalanan mereka. Ketika matahari terbenam di atas Kahirah, pasukan itu merasakan semangat yang diperbaharui. Mereka telah menghadapi kegelapan dan muncul lebih kuat. Ikatan mereka tidak dapat dipecahkan, tekad mereka tidak tergoyahkan. Pada hari dan minggu berikutnya, muzium itu berkembang pesat. Pelawat dari seluruh dunia datang untuk melihat khazanah Tutankhamun, untuk mengetahui tentang warisan Firaun, dan untuk mendengar kisah luar biasa pasukan yang telah menghadapi kutukan purba. Program pendidikan berkembang, memupuk generasi baru ahli arkeologi dan ahli sejarah yang berdedikasi untuk memelihara warisan Mesir. Jonathan meneruskan kerjanya dengan rasa puas. Dia memberi syarahan, menulis kertas kerja, dan membimbing ulama muda, sentiasa menekankan kepentingan menghormati dan menghormati masa lalu. Kisah perjalanan mereka menjadi batu asas ajarannya, peringatan tentang kuasa sejarah dan warisan abadi mereka yang berusaha mengungkap kebenarannya. Profesor Mahmud juga mendapati tujuan yang diperbaharui. Beliau bekerjasama dengan muzium dan universiti, berkongsi pengalaman mereka dan menyokong pemeliharaan warisan budaya. Kerjanya membawanya ke seluruh dunia, tetapi hatinya tetap dengan muzium dan pasukan yang telah menjadi keluarga keduanya. Dr. Nadini Chatir dan seluruh pasukan meneruskan usaha penyelidikan dan pemeliharaan mereka, sentiasa mengambil kira pelajaran yang telah mereka pelajari. Mereka membangunkan teknik baharu untuk memelihara artifak, memastikan generasi akan datang dapat mengalami keajaiban masa lalu Mesir. Kerja mereka adalah bukti dedikasi mereka dan warisan orang-orang yang telah datang sebelum mereka. Apabila tahun-tahun berlalu, kisah sumpahan dan kemenangan pasukan itu menjadi legenda tersendiri. Ia adalah kisah yang diceritakan di dalam bilik darjah, muzium dan sekitar unggun api. Kisah keberanian, pengorbanan dan ikatan persahabatan yang tidak dapat dipecahkan. Ia adalah kisah yang mengingatkan orang ramai tentang kuasa sejarah dan kepentingan mengekalkannya untuk generasi akan datang. Muzium Mesir Besar berdiri sebagai mercu tanda warisan itu, tempat di mana masa lalu dan masa kini bersatu, di mana sejarah bukan sahaja diingati tetapi dihormati. Dan di dalam dindingnya, roh Tutankhamun dan keluarganya menemui kedamaian abadi. Kisah mereka diceritakan, warisan mereka dihormati. Bagi Jonathan dan pasukannya, perjalanan itu telah berubah. Mereka telah menghadapi yang tidak diketahui, berhadapan dengan kuasa purba, dan muncul dengan pemahaman yang lebih mendalam tentang dunia dan tempat mereka di dalamnya. Kisah mereka adalah bukti kuasa cinta yang kekal, ketahanan semangat manusia, dan kepentingan menghormati masa lalu. Oleh itu, apabila matahari terbit dan terbenam di atas Kahirah, muzium itu terus berkembang maju, bukti hidup kepada warisan Tutankhamun dan pasukan yang telah mendedahkan kisahnya.
Ia adalah warisan yang akan bertahan, memberi inspirasi kepada generasi akan datang untuk mencari masa lalu, untuk menghormati kisahnya, dan untuk melindungi khazanahnya. Epilog. Pasir padang pasir Mesir, abadi dan tidak berubah, membisikkan rahsia kuno di bawah cahaya keemasan matahari tengah hari yang keras. Pasir ini telah melihat empayar bangkit dan jatuh, menyaksikan keagungan Firaun, dan menyembunyikan misteri zaman lampau. Antara rahsia ini ialah kisah Tutankhamun, seorang Firaun muda yang wasannya telah terjalin dengan dunia moden dengan cara yang menakjubkan dan menakutkan. Muzium Mesir Besar, yang kini menjadi simbol ketabahan dan penghormatan terhadap sejarah, berdiri dengan bangga berlatar belakangkan zaman ini. Di dalamnya, pelawat dari seluruh dunia mengembara melalui dewannya, mengagumi peninggalan tamadun yang pernah berkembang di tebing Sungai Nil. Pameran yang didedikasikan untuk Tutankhamun, Ankhesenamun, dan anak-anak mereka menjadi tumpuan, menarik mereka yang ingin tahu tentang kehidupan Firaun dan kisah kutukan yang menghantui yang pernah melanda muzium itu. Dr. Jonathan Rivers, kini seorang tokoh terkenal dalam bidang Egyptologi, berdiri dengan tenang di galeri utama pameran. Artifak itu disusun dengan teliti, menceritakan kisah bukan sahaja tentang seorang raja, tetapi tentang keluarga yang terikat dengan cinta dan tragedi. Matanya memerhati pada wajah tenang mumia yang bersatu semula, ekspresi mereka akhirnya damai. Perjalanan ke saat ini adalah sukar, penuh dengan bahaya dan pengorbanan, tetapi ia juga telah mengubah secara mendalam. Di sebelahnya, Profesor Mahmud El-Amin memerhati adegan yang sama, pemikirannya mencerminkan Jonathan. Mereka telah pergi jauh dari hari-hari pertama kegembiraan dan ketakutan, menggali pasir untuk mendedahkan makam Tutankhamun. Kutukan yang pernah menimpa mereka, gelap dan mengancam, telah ditarik balik, meninggalkan pelajaran yang melampaui akademik. Ia telah mengajar mereka tentang rasa hormat, kerendahan hati, dan kuasa sejarah. Muzium ini telah berkembang pesat sejak sumpahan itu dipecahkan, menjadi mercutanda pendidikan dan pemeliharaan. Beasiswa atas nama Laila telah membantu ramai ahli arkeologi muda mengejar minat mereka, memastikan wasannya kekal dalam hati dan minda mereka yang mengikuti jejaknya. Keberanian dan pengorbanannya dikenang bukan sahaja dalam peringatan, tetapi dalam kerja-kerja berterusan yang meriah yang menentukan misi muzium. Sekumpulan pelajar berkumpul mengelilingi salah satu kes paparan. Wajah mereka terpancar rasa ingin tahu dan tertanya-tanya. Jonathan tersenyum ketika dia mendengar pemandu mereka menceritakan kisah cinta Tutankhamun kepada Ankhesenamun dan nasib tragis anak-anak mereka. Ia adalah kisah yang bergema dengan mendalam, peringatan tentang hubungan manusia yang menjangkau beribu tahun. Semasa lawatan itu diteruskan, Jonathan menoleh ke Mahmud. Sungguh luar biasa, bukan? Melihat bagaimana kisah-kisah ini masih memikat dan memberi inspirasi. Mahmud mengangguk. Ia mengingatkan kami mengapa kami melakukan kerja ini. Ia bukan hanya tentang artifak, ia tentang kehidupan yang mereka wakili dan pelajaran yang mereka ajarkan kepada kami. Mereka berjalan melalui galeri, melalui paparan yang mempamerkan penyelidikan dan usaha pemeliharaan yang meluas yang telah dilakukan untuk memelihara khazanah ini. Kutukan itu telah menjadi pemangkin kepada kebanyakan kerja ini, mendorong mereka untuk berinovasi dan bekerjasama dengan cara yang tidak pernah mereka lakukan sebelum ini. Ia telah membawa mereka lebih dekat sebagai satu pasukan, menjalin ikatan yang akan bertahan seumur hidup. Di sudut muzium yang sunyi, pameran baharu sedang disediakan. Ia didedikasikan kepada wira zaman moden yang telah menghadapi kutukan dan berjaya. Foto pasukan, termasuk Laila, dipaparkan bersama artifak dari perjalanan mereka. Ia adalah peringatan yang pedi tentang kos manusia untuk penemuan mereka dan keberanian yang telah melihat mereka melalui masa paling gelap. Ketika matahari mula terbenam, memancarkan cahaya hangat ke atas bandar, Jonathan dan Mahmud mendapati diri mereka berada di teris muzium. Pemandangan Kahirah dengan piramid di kejauhan sungguh menakjubkan. Ia adalah bandar yang berbeza, di mana yang kuno dan moden wujud bersama dalam permaidani yang dinamik. Kami telah melakukan sesuatu yang luar biasa di sini, kata Jonathan lembut.
Kami telah merapatkan jurang antara masa lalu dan sekarang, memastikan bahawa kisah mereka yang datang sebelum kami diingati dan dihormati. Mahmud tersenyum. Dan kami telah menunjukkan bahawa sejarah bukan sekadar satu siri tarikh dan peristiwa, tetapi koleksi pengalaman manusia yang terus membentuk dunia kita. Epilog perjalanan mereka bukanlah penamat tetapi permulaan. Ia menandakan permulaan lembaran baru, di mana pelajaran masa lalu membimbing usaha masa depan mereka. Muzium ini akan terus menjadi tempat pembelajaran, penemuan dan penghormatan, bukti kekuatan sejarah yang berkekalan. Ketika malam tiba, lampu muzium menerangi patung-patung dan artifak, menghasilkan bayang-bayang panjang yang seolah-olah menari dalam keheningan. Roh-roh Tutankhamun, Ankhesenamun dan anak-anak mereka tenang. Kisah mereka diceritakan dan warisan mereka terjamin. Bagi Jonathan, Mahmud dan pasukan mereka, kerja itu akan diteruskan, didorong oleh semangat dan rasa hormat yang sama yang telah menyaksikan mereka melalui cabaran terbesar mereka. Pada malam yang hening, Jonathan memandang keluar kota dan membisikkan janji senyap kepada roh yang mereka hormati dan fahami. Perjalanan mereka adalah satu penemuan dan transformasi, dan ia akan terus memberi inspirasi dan pencerahan kepada mereka yang berjalan di Dewan Muzium Mesir Besar untuk generasi akan datang. Tamat. Terima kasih kerana menonton podcast kami. Jika anda menikmati penerukaan hantu, makhluk mitos dan legenda bandar kami, sila kongsi dengan rakan anda. Jangan lupa subscribe untuk lebih banyak episod mendebarkan. Sehingga masa akan datang, pendengar yang dikasihi.